Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nak dengar suara ke bawah sikit Assalamualaikum Supo tak akan asyik lagi ya Kali lagi Assalamualaikum Terima kasih Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah... Tuhan yang maha pemurah... Lagi maha penyayang... Innalhamdulillah, Sesungguhnya... Segala puji-pujian itu... Hanya untuk Allah... Nahmaduhu... Wanasta'inuh... Kita puji dia... Dan kita minta tolong dengan dia... Wanastahdihi... Wanastaghfiruh... Kita... Minta hidayah... Minta pertunjuk... Dengan Allah dan juga kita mohon keampunannya. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina. Dan kita minta berlindung dengan Allah daripada segala kejahatan diri kita. Wa min sayyiati a'malina. Dan daripada segala keburukan tikah laku kerja buat kita. May yahdihillah fala mudillalah. Kerana kita yakin dan kita percaya benar-benar. Kalau Allah hui petunjuk kepada kita maka tak ada siapa boleh sesatkan kita waman yudlil fala hadiyalah dan kita juga percaya bahawa bila Allah nak sesatkan kita maka tak ada siapa boleh hui petunjuk kepada kita Wassalatu wassalam ala rasulina Muhammad selawat dan juga salam ke atas junjungan nabi kita Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain keluarga serta para sahabat baginda semua. Rabbi syrahli sadri, Tuhanku lapangkanlah dadaku, wa yassirli amri, permudahkanlah segala urusanku. Wahlulu qadatam min lisani, bukakanlah simpulan di lidahku. Yafqahu qawli, semoga mereka semua boleh faham akan segala kata-kata dan ucapanku. Terima kasih kepada uh, Dr pengacara majlis Terima kasih juga kepada semua ahli panel Dr. Niazim Azim Dr. Mazlan Dr. Uh, Muhammad Kamil Dan juga Baboli uh, Baba Lee Yang bersama-sama kita pada malam ni Amo bertuah na, amo rasa kecil na Duduk tengah kecil Tak, no, rasa kecil na duduk tengah malam ni Walaupun mari daripada jauh Tapi berasa kecil, haluh bila bersama dengan orang-orang tokoh-tokoh yang besar-besar pada malam ini. Jadi kita bertuah sangat malam ini di Fatani ini kerana pada malam ini, malam yang dianggap sebagai sejarah, sejarah kepada kita semua kerana kita boleh mari duduk bersama untuk kita menyambut dan kita meraihkan tahun baru Hok kita sendiri. Banyak orang duduk sambut tahun baru Hok orang lain. Tahun baru Gak mau namu sukara kara kara, gak mau ada putas kara. ada tamu baru Masihi, tahun baru Kristian. Tapi malam ni kita bertuah tuh pilih kita. Allah pilih kita untuk kita meraihkan, memperingati tahun baru kita, tahun baru Islam, tahun baru hok kita duduk apa ni hok kita agama hok kita anut ini. Walaupun kita jaga-jaga guna kalenda hijrah ni. Tapi tak ada masalah. Jadi Ambo tidak nak kecek banyak kerana Ambo hanya sebagai moderator saja. Jadi malam ni kita nak, nak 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 kupah. Nak kupah tajuk sambut teh kita ni. Tajuk sambut teh kita ni ialah Hijrah membina umat menuju wawasan. Kata-kata ni kalau kita salah tafsir dia jadi salah. Kalau kita hura cara salah, kalau malam ni ustaz-ustaz kita, doktor-doktor kita hura cara salah, salah. Tapi kalau dia hura cara betul, hak betul lah jadi dia. Ada tiga perkara. Malam ni kita nak cerita tiga perkara. Tak, tiga perkara malam ni. Nombor satu, kita nak cerita pasal hijrah. Hijrah ni bukan nak cerita cerita Nabi pindah, Nabi malam tu, bagi gua tu cerita tu. kita nak cerita hijrah, hak ada kaitan dengan diri kita. Yang kedua, kita nak cerita mengenai membina ummah. lagu mana? Membina lagu mana nak membina ummah? Siapa dia ummah tu? Dan lagu mana nak bina? Dan yang ketiga, bila bina nak pergi mana? Nak pergi mana? Tentu sekali dalam moto kita tu nak pergi menuju wawasan. Mana wawasan kita? Nara ke? Jalan ke? Hanyai ke? Kerabi ke? Itu ke wawasan kita? Tentu wawasan Islam ini jauh. Nuh. Akhir, destinasi yang terakhir. Tempat tuju yang terakhir kita mana? Kita akan cerita malam ni. Jadi sebagai mula-mula ni, Amba nak bagi mikrofon ni kepada uh, Dr. Nik Azim. Dr. Nik, uh, tanya kau balik, saya ambil mikrofon tu tengok. Bunyi ke Apa kau balik? Bismillah. Baik dah. Ah, bunyi. Kalau bunyi, apa nak tanya ataupun nak minta sekadar 5 minit doktor, 5 minit doktor cerita bila kita sebut hijrah. Hijrah. Gapo duduk dalam kepala kita? Dalam kepala orang kita ni, gapo? Kalau kita sebut gajah misalnya dok. Gajah. Kita pun nampak lalu ada belala, ada ada gapo ni? Ada gading. Ha. Tapi kalau sebut hijrah, ada ke apa dalam kepala kita? Kalau boleh, uh, Dr. Aziz ni Azim, hura sikit. Lima minit nak pergi masa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu salam ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa quwwata illa billahil al aliyyil azim <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Ya mulia kepada tuan pengurusi moderator yang sudi bersama kita sanggup berkorban mari daripada negara jiran Malaysia Kota Baru dan juga saya juga mengatur kehormatan kepada ahli final yang bersama kita yang berada di atas pantas pada malam yang bertuah ini walaupun bukannya ahli yang sebenar tetapi sepatah dua kita boleh sampaikan kepada adik kakak kita hadirin hadirat yang berada sekalian kepada yang mulia yang dipertua negara, yang dipertua majlis agama Islam wilayah Papani ni ahli jawatan kuasa majlis dan tidak ketinggalan kepada uh, yang mengundi saya Culeh Abdul Mohaimin. Dengan setinggi-tinggi penghargaan saya kalungkan pada malam yang bertuah ini. Dengan secara tidak memanjangkan kata-kata, Alhamdulillah kita termasuk dalam orang yang bertuah. Kerana kita boleh menyaksi bersama-sama kehebatan majlis yang kita adakan pada malam ini. Dan malam-malam yang yang kita janji eh, di antara semalam, malam ini dan malam esok malam-malam yang bertuah macam ni, bagi setengah-setengah orang yang masih ralik masih suka-suka dengan telefon dia suka dengan TV dia suka dengan kesukaan-kesukaan yang bermacam-macam tetapi kita adalah salah seorang yang dipilih oleh Allah SWT mari menyaksi majlis yang kita buat ataupun majlis forum yang kita adakan pada malam ini mudah-mudahan dengan sedikit sebanyak yang kita dengar kita boleh mengambil iktibar e seperti mana pengurusi cadangkan soalan tadi apabila kita sebut hijrah apakah yang terbayang di hati kita di menda kita saya boleh mengatakan mengikut perasaan dia ada berlainan perasaan mengikut keadaan orang kadang-kadang orang apabila sebut hijrah dia tak ada telitah hijrah Nabi SAW dia telitah anak syek sedak. kadang-kadang orang apabila sebut hijrah dia nampak kawah suruh kadang-kadang orang apabila sebut hijrah dia ingat keramaian tadika jadi macam-macam orang yang nampak gambar apabila sebutnya hijrah. Tetapi biarlah kita nak nampak gapo-gapo tu. Tapi hak tak kita lari daripada hijrah yang sebenar. Apakah arti hijrah yang sebenar? Hijrah ni kelima harak tapi kita dah guna. Eh kadang-kadang tepat kita bina kampung baru kata nama muhajirin maknanya tempat-tempat orang yang berhijrah hijrah ini maknanya berpindah min mautinin ila akhar daripada satu tempat duduk kepada tempat yang lain itu dipanggilkan hijrah maka hijrah ini sesiapa yang berhijrah berpindah daripada tempat duduk asalnya kepada tempat yang duduk yang lain itu dinamakan hijrah sama ada hijrahnya lillah wali rasulihi آت لدنيا يصيبها. النبي صلى الله عليه وسلم يسبغ انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امراه ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله. Apa kau maksud? Setiap amalan terhenti di atas niat. Sesiapa dan sesungguhnya eh uh, tak ingat apa, -apa Arab pula. Fa uh, innamal kenal enggak ni weh minta maaf. Innamal a'malu Sesungguhnya amalan itu dengan niat. Wa inna malikul limri immanawa. Sesungguhnya bagi tiap-tiap seseorang itu bagai yang ia niat. Sesiapa yang hijrahkan Allah dan Rasul, maka ia akan memperolehi Allah dan Rasul. Maknanya siapa dia nak reda Allah, maka dia akan boleh reda Allah. Tetapi kalau hijrahnya kerana dunia, mungkin dia akan perolehi dunia. Ataupun hijrahnya kerana perempuan, mungkin dia dapat berkahwin dengan perempuan. Allah Subhanahu wa taala nilai hijrahnya tetapi tidak ada habuannya di hari akhirat. Maka hijrah ni sama ada hijrah kerana Allah dan Rasul ataupun hijrah kerana dunia ataupun perkahwinan ataupun kerja buat yang lain. Katakanlah. <tuh> Maka itu adalah makna hijrah pada asalnya. Tetapi hijrah pada istilah iaitu terkena kepada hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Makkah al-Mukarramah ila al-Madinah al-Munawwarah. Hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Makkah kepada al-Madinah al-Munawwarah. Itu apabila diitlakkan makna hijrah. Maka sudah Lima minit. Padang muka Hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita perhati, seseorang ni bukan seni hendak berhijrah. Kita kalau duduk di rumah kita, orang suruh pindah ke lain, kadang-kadang kita mikir banyak. Misalnya, contoh, kita duduk di rumah belajar habis sanawi. Orang suruh orang tua suruh pergi mengaji sambung di luar negeri. Orang panggil hijrah. Kadang-kadang kita tak suka nak hidup di mana negara demo. Bitih kita nak guna bitih ke dia? Eh, perhubungnya dengan orang yang luar negeri nak buat perhubungan Macam mana? Jadi kita mikir panjang. Tapi kalau kita duduk di rumah kita, memang kita suka, memang kita sedap. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penduduk asal. Eh, tempat duduknya yang asal adalah Makkah. Tetapi apabila terpaksa berpindah daripada Makkah kepada Al-Madinah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam terpaksa keluar. Tengok dalam ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi nak keluar daripada Mekah, Nabi berpaling kepada warna Mekah. Nabi berucap, berucap sedih. Kalau kita kata ke lah, sedih. Nabi kecek dengan keadaan sedih, Nabi kata kena, "Wahai Mekah. Wahai Mekah. Sesungguhnya kamu adalah yang paling baik bumi Allah Subhanahu wa taala dan yang paling aku cinta adalah kamu wahai Mekah. Aku saya. Keluarga aku di Mekah. Waris-waris aku di Mekah. Adik-beradik aku di Mekah. Kerja buat aku di Mekah. Semua harta benda gapo dia semuanya di Mekah. Gapo yang ada di Madinahnya tidak ada. Tapi oleh kerana terpaksa. Laula qaumuki akhrajuni ma Kalaulah kaummu tidak kalau kaummu tidak menghalaukan aku keluar daripada Mekah, Aku pun tak mau keluar. Aku tak ada nak pergi. Aku suka duduk dengan mu. Baitillah. Baitillahil haram. Rumah Allah yang dinamakan Baitullahil haram. Maknanya tidak ada tempat yang paling mulia di sisi Allah SWT. Tiba-tiba kita tinggal satu tempat yang paling mulia. Pergi kepada tempat yang lain. Benda ini adalah tak sepatut kecuali ada sebab-sebab tertentu. Maka apabila kita sebut hijrah, maka kita fokus kepada hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka sebab-sebab perpindahannya mungkin kita eh uh, kita kupas eh, kali lain kali. Okay, ah, terima terima kasih. Kepada Dr. Ah, ni kita uh, ni sedak jadi moderator ni. Lain kali kalau nak duduk sini jadi moderator, kita boleh sek orang okay, berhenti kece. Ya, nah, kita ada kuasa penuh. Ha, uh, malam ni hamba ada kuasa penuh. Nak suruh siapa kecek, nak suruh tahu siapa kecek boleh. Deh, uh, terima kasih Dr. Nik. Akhir ayat Dr. Nik tadi, deh, dia kata Nabi ni kalau boleh, dia tak segi pun hijrah. Dia tak segi pun hijrah. <coughs> Jadi dia, akhirnya dia terpaksa hijrah juga. Jadi kita nak minta Dr. Mazlan sambung. Bapa yang terpaksa kena hijrah tu? Ada gapa di sebalik Nabi hijrah tu? lima minit. Masya Allah. <laughs> Dipersilakan. Masya Allah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang berusaha sudah berusi pertama kali yang saya berjumpa dengan Ustaz Abdul Sata Barisan ahli panel uh, Ahli jawatan kuasa Majlis Islam Wilayah Petani Pengusaha siapa uh, Kru-kru dan kaki tangan yang telah pun menjayakan majlis yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurulillah subhanahu wa taala. Kembali kepada persoalan daripada saudara pengerusi saat ini, kenapa hijrah berlakunya hijrah sebagai nak sambung hak Dr. Ni Aziz. Masya-Allah. Saya nak kupas tiga sebab utama nah ya, boleh jadi hijrah ni. Karena kita dah tahu dah Ustaz, Dr. Nazik ayat kata Mekah nabi saya sekali. Tapi oleh kerana ada penentangan dan faktor-faktor uh, yang menyebabkan Rasulullah terpaksa keluar daripada tanah air dia, tempat tumpah darah dia, waris-warah dia pergi menuju ke Yathrib ataupun Al-Madinah Al-Munawwarah. Atau Pertama dia panggil uh, komplotan perancangan ataupun sebelum pada tu lagi. Sebelum pada tu tu maknanya tidak ada kebebasan dalam beragama. Oh ni opsa. Oh ni hak besar sekali. Kita nak tengok kata kenapa kena hijrah tak leh nak baca Qur'an. Eh. Abdullah ibn Mas'ud nak pergi Qur'an eh di di Kaabah. Kena goda, kena katak ke dia. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu pergi Qur'an. Eh. Kena katak, kena pukul. Tak leh nak cek, tak tahu di mana hidung dan di mana mimpi, eh, di, di, mana pipi. Sapa Rasulullah sendiri sallallahu alaihi wasallam duduk bersolat di hadapan Kaabah, maka dia dianyayai dihina oleh segala kaum dia mai pakak nak cekik tekok sebutan la ilaha illallah yang semudah kita kata dengan semudah orang panggil sewenang-wenangnya mudah kita nak kata siapa kau beribu dua ribu hari ini tapi la ilaha illallah sangat sukar dan payah disebut oleh orang panggil orang, orang Islam pada ketika itu kata-kata la ilaha illallah merupakan kata-kata yang dilarang, terlarang. Merupakan kata kokanrai, merupakan oleh panggil kata-kata pengganas, ah, ha, teroris yang di oleh panggil dihentam, yang oleh panggil di, disekat oleh musyrikin kureh pada masa itu. Ha, not poso, nak semaya suku lah. Nah, poso tak ada lagi, zakat tak ada lagi. Ha, nak semaya nak belajar, nak mengaji di Darul Arkom. Walaupun Mekah pada ketika itu adalah kampung yang sepek saja. Jalan duduk di Kaabah nak pergi di Baitul Arkom di kawasan Safa tu. Tetapi ia adalah satu perjalanan yang sukar. Satu perjalanan yang penuh dengan bahaya kerana diintai, diintai. Nah, ditengok. Nah, dan orang panggil disiasat oleh musuh-musuh Islam pada ketika itu. Jadi hak ni itu dia panggil ke apa dia bebas dalam dalam agama. Tak ada kebebasan. Yang kedua, hak ni hak kata nak bunuh ni. Nak bunuh Nabi, demo buat satu keputusan Nabi Muhammad mesti dihapuskan di atas muka bumi ini. Sama ada hidup ataupun mati kerana tapi kena kena pergi dia panggil nak nak sangha, nak bunuh. Nabi adalah teroris, Nabi adalah pengganas antara bangsa pada masa dulu. Hak yang kedua dan yang ketiga ialah kerana Rasulullah ada perjanjian dengan orang Yasrib. Nah, dalam perjanjian Aqabah yang kedua mengatakan mereka telah pun berjanji setia wahai Rasulullah kalau kamu pergi Pak aku di Yasrib Maka kami akan jaga Kami akan bantu kamu Seperti mana kami menjaga keluarga kami Maka di situ Rasulullah ada tempat orang Dia duduk nak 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 orang panggil ke Nak ha, tu dia Ketiga-tiga Faktor ini Adalah menjadi syarat Dan prasyarat utama bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk apa dia nak buat apa dia buat keputusan terakhir untuk nak berhijrah ke Yasrib ataupun Al Madinatul Munawwarah. Okey, terima kasih kepada Dr. Uh, Mazlan. Dia tepat sungguh masa. 5 minit 2 minitati. Oh, 2 minitati dulu lebih 2 2 second. Oh, oh. Uh, jadi tu tiga perkara, tiga sebab yang besar yang penting Bapa berlakunya hijrah. Nah, kita pegang molek-molek tiga perkara ni. Klik rumah paning, ah orang rumah tanya ko. jire-jire tanya ko. gi forum boleh gapo? Ah, boleh gi make colik. Oh tu tak jadi. Boleh tiga perkara ni. Paling tidak, Pak Ustaz Mazlan Raya. Satu gapo di dua, kita tak ingat dah. Gapo yang tiga. Nah, hijrah ni kita nak balik kepada balik kiri kita pula dua orang alik kanan lepas dah nak pergi kali kiri kita nak pergi mula-mula kepada Dr. Muhammad Kamil Ahmad Kamil Ahmad ke Muhammad Ahmad Kamil Hijrah ni awak kita duduk dengar orang duduk royak kata hijrah ni berubah Hijrah ni berubah berubah daripada satu tempat ke satu tempat nah berubah lah pindah pindah ni kan berubah lah daripada duduk cokoh pada duduk caceh, bangun caceh, hijrah kau tu hijrah mudah sekali daripada tidur bangun hijrah lah tu hijrah nah kalau tidur 24 jam tu kita panggil hijrah bangun ha hijrah tu nah tapi kita nak tanya uh, doktor uh, Ahmad Kamil perubahan yang kita kata yang patut kita buat semasa setiap kali kita sambut hijrah ni kita perlu berubah dari segi akidah akidah kepercayaan kita terhadap agama kita, terhadap Allah, terhadap gapo lagi hukum-hukum. Nah, akidah kepercayaan. Jadi nak minta doktor pulah sikit. Lagu mana sekali mari hijrah, akidah kita berubah. Akidah kita berubah makin comel, makin comel. Kau duduk setara tu je akidah ni tak jadi. Nah, minta ustaz jelas sikit. 5 minit juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri Wahlul uqdatan min lisan ya qawli amma ba'd ba Yang saya hormati kepada saudara mudiratur Ustaz Amr Syatar yang saya hormati kepada sahabat ahli pena yang ketiga orang ini Begitu juga ada bawah sana terdiri daripada timbalan lain pertua menjelis agama Islam wilayah petani Setiap usaha menjelis agama Islam wilayah petani Dan kepada ahli jawatankuasa, kuasa Wakil daripada pimpinan masyarakat Dan seterusnya kepada hadirin dan hadirat Yang ikut serta di Malaya yang pernah keperkatan ini Alhamdulillah apabila kita bercara masalah hijrah pertama kalinya kita nak cerita dalam masa sejarah apa yang telah dilalui oleh Rasulullah sallallahu wasallam. Dengan kita tahu sejarah, dengan kita tahu perjalanan hijrah, paling tidak kita boleh tahu bagaimanakah susah payahnya Rasulullah sallallahu wasallam menjalani kehidupan Rasulullah SAW ketika tang oleh musyrikin Quraisy dalam mempertahankan akidah hak utamanya walaupun pada ketika awal-awal boleh cerahkan apa oleh kerana kita tengok pada surah al-anfal ayat 30 wa id yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituk au yaktuluka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin yang bermaksudnya dan ingatlah wahai Muhammad Ketika orang kafir Quraish Mekah Menjalani tipu daya terhadapmu Untuk menehemu Itu igat kamu Dan untuk membunuhmu Dan untuk menghalau kamu daripada Mekah Mereka menjalani tipu daya Dan Allah yang menggagalkan Tipu daya mereka Kerana Allah sebaik-baik Menggagalkan tipu daya mereka Itu di antara pucuk jadi Rasulullah berhijrah ni paling tidaknya adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum daripada itu bukan tidak diminta oleh sahabat. Kita tahu bila pada hijrah itu berlaku penyiasaan penganiayaan kepada sahabat. Di antaranya Bila bin Rabah kita dengar. Di antaranya adanya apa ni Khubaib. Adanya banyak lagi para sahabat Sumayyah. ada lagi pula para sahabat yang terkena seksa kepada daripada kafir Quraisy menyebabkan sahabatnya tak tahir dah. Gigapkan Nabi ya Rasulullah mailah kita pergi hijrah. Tak leh duduk dari Mekah ni. Khaduk kita khatruk. Apalagi pawilah terakhirnya ialah Rasulullah sallallahu wasallam dengan kumpulan, ialah lius bituka iaitu menahan ataupun igak. Yang paling akhir sekali ialah ya, liukhrijuka mengeluarkan Rasulullah di tapak kawasan Mekah. hidup di kawasan jauh tu semasa mana dua tahun Rasulullah dalam keadaan yang dikucil dan diikut oleh masyarakat Quraisy. tak ada hubungan jual beli tak ada hubungan tak boleh nak jual beli tak boleh nak makan, tak boleh nak hubung disekak begitu rupa saya ingat ada ahli sejarah mengatakan ketika itu umat Islam tak boleh nak makan nasi makan pucuk-pucuk kayu begitu lama mana? dua tahun lama mana kalau siapa masa dua tahun turunnya wahyu wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru ni maka pada ketika itulah Rasulullah berhijrah. Kisah hijrahnya kita telah dengar dah semalam dengan Ustaz Wadi Anwar telah cerita. Tapi saya hanya baru nak Mekah berhenti kerana dia uzur maklumlah. Nah, Ustaz Wadi Anwar dia kedok kada uzur, dia ya, hari tu pun alhamdulillah. Bon apa Mekah ya berhenti, yang minta maaf berhenti. Tapi yang nak sebut di sini ialah mempertahankan akidah memberi contoh kepada akidah kepada umat dalam bab hijrah ni Allah Taala mula-mula lagi memberi contoh bagaimana Rasulullah nak hijrah daripada Mekah pergi ke Madinah ni dalam keadaan mempertahankan akidah sebagaimana Rasulullah nak berjalan keluar daripada rumah daripada Mekah pergi ke Madinah dalam keadaan yang penuh dikelilingi oleh kafir Quraisy nak macam mana kita ini Maka pada ketika itu ada surah Yasin Ustaz. Ya, Ustaz ingat tak? Surah Yasin yang menunjukkan kepada kita bahawa dibaca surah tu hari tak nampak. Memang kalau dia gelap tak nampak. Ya. Waja'alna min baini aidihim saddam wa min khalbihim sadda fa'aqsainahum fahum la yubsirun. Allah Ta'ala menjadikan pandangnya ikat teh perasaan tomuk mereka orang-orang ini, dengan tak nampak Allah Taala tutup pandangan mereka. Dua minit lagi ada. Tak asuk lagi ni. Tak asuk lagi. Hmm, tak tak apalah. Eh, uh, gapo apa, ayat tak ingat lah ustaz sekarang. Ah, uh, Jadi ayat ni ini ada kata tanya mu. Kalau kita bawa kereta lagi, dong jalan ada sedadu dak pai kita lesen yang tak ada. Boleh baca ada ayat ni? Boleh ada apa baca lagi. Tapi tadi nampak tak nampak wallah alamlah. Cuba baca. Pasal apa? Ini ayat menunjukkan akidah kita. Rasulullah bila baca ayat ini menjadi kafir tak nampak ani uji akidahan tak nampak nabi tu baik dah mereka sehingga mereka tak nampak apabila mereka keluar daripada nabi keluar daripada kota Mekah menuju ke Madinah maka apa yang nabi buat iaitu pertama kali nabi merombakkan di segi akidah simpulnya akidah yang orang Mekah ketika tu sedang beramal apa dia iaitu semua berhala, semua pangkat, semua kedudukan, ke, semua harta, tiga perkara di oleh ulama, tiga perkara ketika umat Mekah ketika itu sedang beramal sebagaimana jadi rombak oleh Rasulullah, pertama tiga ta. Satu ta ialah harta. Dua ta ialah takhta, kedudukan. Ke. Tiga ta ialah wanita, tiga. Ini dia orang buat masyarakat ni. Kan? segi kedudukan ke, kita jangan pandai Marilah hijrah tinggal segala hartanya tinggal pergi berhijrah menguji akidah dia yang kedua mengenai kedudukan ke, harta kedudukan ke, dan wanita banyak tinggal isteri di Mekah menuju pergi ke Madinah pentingnya di sini ialah akidah yang telah dipertahankan oleh Rasulullah ia bertarungan dengan kebendaan kita tahu bahawa Rasulullah ketika nak hijrah banyak harta ah, Rasulullah dijaga. Tapi dengan mempertahankan akidah, maka harta ah, hakikat ah, itu ditinggal begitu saja. Tengok di antara sahabat Abdul Rahman bin Auf kaya di Mekah, tapi boleh tinggal harta, ah, pergi ke Madinah. Maksudnya sini ialah Rasulullah mengajarkan kepada kita, di dalam pertahankan akidah, memberi akidah. Dia ada mesti pertarungan antara akidah dengan kebenaran. Kalau kita benih muka tu, insyaAllah daripada tahun ke tahun hijrah boleh mengajarkan kita, boleh kita menaikkan dari tahun ke tahun dari meski akidah Islamiah. Ya. Wallah Terima kasih Aa, kepada Dr. Ahmad Kamil. Tiga, tiga ter eh. Aa, tak di tiga kara berapa hijrah. Hak ni kita boleh tiga ter. Harta. Tahto Aa, Tahto ini ni pakak. jak Eh. Lepas tu lagi Wanita. Wanita, Ada so lagi. <laughs> Ada so lagi dah. Yang keempat, doktor. Kita. Saya kau kita diri. Ha, sebab tu kita tak boleh nak hijrah. Saya kau kita diri. Anak kita, bini kita. Saya ko kita ni. Sebab tu, ugama tak tepi. Kita duduk depan. Ha, tu dah. Jadi, sebab tu, hijrah ni Nabi Beno sahabat dia. Nabi Beno sahabat dia 13 tahun. Beno sahabat dia, beno akidahnya, beno ibadahnya, beno gapanya. Akhirnya, puak-puak sahabat ni boleh tinggal sebagai mana doktor royak tadi. Tinggal kampung lame, tinggal kampung tepak, pergi ke Madinah, selas pinggir, selas punggung. Orang sini panggil selas pinggir ke, selas punggung. Selas punggung. Nah, ada orang yang lain dia panggil selas pinggir. Ha. Tinggal, tak bawa ke pokok deh lagu mana <coughs> boleh jadi gitu kerana Nabi beno umat, Nabi beno para sahabat. Jadi kita nak gi ke babo pula. Nah, kita nak gi ke babo nak cerita lagu mana hijrah ni boleh beno kita ni, beno umat lo ni. Nabi berjaya dah, dia beno sahabat. Kita ni pula ambil hijrah sebagai alat untuk nak beno umat, nak beno masyarakat, nak beno anak bining, nak beno keluarga, nak beno masyarakat apa ni jire-jire. Lagu mana babo? Tapi kita nak wili 5 minit juga babo. Pas saya akhir kali 5 minit setengah. <laughs> Dipersilakan. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم آتنا في كل حين أفضل ما آتيت أو تؤتي عبادك الصالحين. ma'al afiyatit tamati fid daraini amin ya rahimin alhamdulillah sama-sama kita syukur pada Allah kerana nikmat-nikmat yang Allah kurniakan kepada kita Aa, saya tak payah uh, sebut uh, puja-puja uh, kata-kata puji kepada Aa, yang berkenaan kerana masa kita ni sikat sangat aa, lima minit setengah aa, dibagi aa, maka saya selalu masuk kepada tajuk lah Kau muslimin muslimat, ibu-ibu, bapa-bapa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita maklum kita bah dulu pengertian bina bina ummah ha, dengan secara ringkas bina makna kita susung buji jadi satu bangunan yang teguh kita ambil batu susung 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 jadi rumah rumah dia panggil binaan kita susung nak buji jadi rumah tu dia panggil bina itu di bahasa Arab Melay di dipermelayukan kita guna bahasa Arab Aa, jadi Melayu kita dah Ummah Ummah ni mana satu grup yang kita ada berkongsi pada beberapa perkara berkongsi di dalam agama berkongsi di dalam bahasa aa, kita ni misalnya kita omah Melayu kita sama-sama berbahasa dengan bahasa Melayu Ha, berada dengan Melayu, beragama dengan agama Islam, kita adalah satu ummah nama dia ha, satu bangsa satu grup manusia maka bila grup ni kita kena nak we kukuh dia, nak we berjaya dia kita kena bina kena buat grup ni we jadi satu binaan yang teguh, ini sangat-sangat penting, bahkan inilah salah satu pada perkara yang besar di dalam uh, uh, ilmu siasah, ilmu politik orang ahli-ahli politik dia kena bina bina negara ha? Uh, dia kena bina negara dia kena bina rakyat dia kena bina ekonomi dia kena bina beberapa bina kita di malam ni pengurusi bagi suruh kata uh, dengan hijrah ni macam mana aa, nak bina ummah dengan aa, hijrah ni keadaan kita realiti kita di hari ini waqi'ul ummah ha ummah kita hak perakut di hari ini adalah kita katalah supaya kita nak, nak ada perubahan iaitu ummah di dalam kerutuhan kita di dalam keadaan runtuh sebab itulah kita hajak kepada aa, membina balik semula sebab apa boleh kita kata kita runtuh oleh kerana beberapa aa, perkara yang Uh, nyata-nyatanya yang terang terakhir kita berada di dalam keadaan sangat-sangat lemah ha? Uh, dipandai hina oleh seteru ke semua seteru daripada timur sampai ke barat mereka bermuapakat semua tu mari pakat nak no, kutih kita kita sebagai jadi upah pakak mari putih koka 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 itu menunjuk kata kita di dalam kerutuhan ini sunnatullah Allah dia dia tukar wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas Ah, satu hari kita kuat di hari ini kita baif kita melia satu hari kita jatuh begitu Allah dia tukarnya maka di hari ini Hari yang Allah bagi kelemahan kepada kita dengan uh, uh, majlis uh, hijrah ini marilah kita sama-sama kita ambil baca betul-betul uh, tarikh hijrah ni supaya berpedah lebih lagi pihak pemimpin kena kita ambil mari nak bina ummah. Cuba tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia bina ummah dengan suara dia dia boleh uh, boleh bina ummah yang kuat di antara Rasulullah bina yang pertama dia bina manusia pertama-tamanya dengan membaikikan manusia dulu dia tak bina uh, tak bina istana dia tak bina apa uh, keda kedai kedah dia tak bina dia bina manusia akidah manusia khlak manusia itulah yang pertama-tama kalinya pilih pada masa tu saya tak simitak sedekah apakah uh, serah pada pengerusi <laughs> terima kasih Pak Boli uh, ada lagi sebenarnya 2-3 second <laughs> kita pergi panik kan? dah ha, kita basi kita ganti panik ok manusia mana Nabi yang akhir Baba kata tadi manusia Nabi beno manusia dah uh, manusia ni biar jadi manusia orang kata biar kita ni beno orang biar jadi orang sebab ada orang beno-oren jadi buruk. Kan? Ramah lah ni. Beno-oren jadi buruk. Patu suka ya yang suka. Bila jadi buruk dia suka. Oh, jadi buruk sungguh. Kan? Right? Ada gitu. Tapi kita nak no, dengan hijrah ni, kita beno orang biar dia jadi orang. Beno biar jadi orang. Dulu, hok mudah-mudah dulu, right? deh. Jadi orang ni gapo orang ni, dia ada, dia ada gapo? Dia ada akal, dia reti guna akal. Orang ni lah like gitu. Ada akar, reti guna akar. Ada mata, reti tengok dengan ma mata. Ada mulut, reti kecek dengan mulut. Ada apa lagi? Ada telinga, reti dengar. Tu orang. Okay. Sebab ada juga orang, ada telinga dak reti dengar. Ada mata dak reti tengok. Ada mulut tak reti kecek. Ada hati, ada otak tak reti mikir. Maka dalam Quran ada sebut hum adol. Mereka ni sa bal Ah, ni bal adallu lebih sesat lagi ha balhum adall mereka ni lebih sesat daripada lembu kuba ayatik lagi nah ayatik lembu kuba tu tak sesat waktu tapi tu nak royaknya manusia de de ada otak tak guna otak ada mata tak reti tengok dengan mata tak reti guna ada telinga tak reti guna maka lebih teruk daripada lembu kuba kambing biring ayatik tu malam ni Amos saat ni baru ita-ita ita tengok Ada orang bersama dengan kita di rumah Kau duduk kedai kopi kau Duduk mana mereka ni tengok face uh, Facebook uh, Majlis agama ni Learningnya seribu Ni atas orang okay? Ramai orang dia orang dengan orang kita Eh, buat kita ada berapa orang eh? Tu sikit. Ada lagi kau ni. Ada kedok? Takut ada sini tapi gigi kata lain eh. Ada sini kita. Nak lagi yo. Oh? Nak lagi ke tak sih Nak lagi dah. Ha, kalau tak sih klik. Eh. <laughs> tak ada apa-apa. tapi ha, minta nak belakang dah. Sebab kita ada seround lagi. Round ni nak wi panjir sikit. Round yang kedua. Kita nak wi panjir sikit. Terima kasih kepada sahabat-sahabat kita yang tengok di face. Lepas ada dia komen macam-macam. Ada komen kot siar. Ada komen kot Nayu ada komen kok jawi neh patu orang oh, duk puji-puji pun puji lah ambo tek duk puji bobo ni yo duk puji panel yo puji doktor ni yo puji doktor Mazlan yo puji babo babo berak kena puji puji kita tek mari jauh-jauh si puji pakak puji deh Orang-orang okay, okay, dalam face pakak puji sata tek ah, gitu patu puji sahabat-sahabat kita hok duduk sini hok tok gerak ni duduk sini ni Bukan senang ni. Nak duduk sini belakang ni. Alhamdulillah. Kita nak pergi ke round yang kedua. Nak pergi semula balik ke balik kanan kita. Nak bui peluai kepada Dr. Nick. Dalai ustaz-ustaz duk ceramah. Ustaz-ustaz duk ceramah di sejik. Dia kata, La hijrata ba'da ba'dal fatah. Tak ada hijrah dah selepas buka mkoh. Tak berlaku dah hijrah. Jadi, kita nak tanya Dr Nik ni, apa kerja kita duk sambut hijrah ni? Ya Allah ko tak ada hijrah dah. Boleh ke tak lagi? Ada peluang ke tak lagi? Pokok kita ni nak berhijrah. ada peluang ke tak lagi? Hat ni kita nunggu masa dalam 7 minit. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ah ha, terima kasih kepada ustaz kita Abdul Satar. Dia suruh puji dia sikit. Jadi sebenarnya saya ke Hawawa tadi naik bahasa kenaling ke depan tengok uh, jumlah orang itu ni ramai. <coughs> Jari-jari sekali kita kecek jumlah yang ramai seperti ini. Tapi oleh kerana Ustaz Abdul Sattar pandai dia, dia main. ah, puji-puji gitu baru sedap sikit. <laughs> dia main dalam majlis. <coughs> jadi menyebabkan saya pun kalau kenaling-kenaling itu jadi enggak lah Ah uh, itu Alhamdulillah, terima kasih. Baik, masalah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia ada sebut la hijrata ba'dal fath. Tidak ada hijrah lagi selepas daripada patah kau. Kita kembali kepada hijrah Nabi. Tadi kita kecek tadi, tadi pun sanning ya. Eh. Nabi hijrah Semasa tu ada beberapa sebab yang Dr. Mazlan sebut penindasan. Jadi terpaksa orang Islam kena berpindah daripada Mekah pergi kepada Madinah untuk menjaga agama bukan kerana dunia untuk nak jaga agama jadi pergi dengan terpaksa bukan tak suka duduk Mekah, suka cekak apabila terpaksa kena pergi maka mereka pun pergi sebelum daripada Nabi sendiri berhijrah Nabi perintah kepada sahabat sahabatnya berhijrah maka sahabat cuba berhijrah sehari demi sehari hijrah tiap-tiap orang yang islam tu baik sebab pada masa itu menjadi suatu fardu suatu kewajipan tidak sempurna ime seseorang yang berime kecuali apabila dia berhijrah jadi tak mungkin orang itu mengaku kata dia berime tiba-tiba dia duduk bersama dengan orang kafe kerjasama dengan orang kafe cinta mencintai bersama dengan orang kafe maka tak mungkin maka Nabi SAW alaihi wasallam perintah kepada sahabat-sahabat mesti berhijrah maka sahabat ambil masa berhijrah seorang demi seorang ada setengah daripada setengahnya diskak ada setengah daripada setengahnya selamat umum selamat diskak nah eh, setahun terpaksa kena duduk dalam keadaan seso azab lepas abu salamah berpindah umum salamah pegang di Mekah Tiap-tiap hari menangis ingat kepada suaminya. Dan apabila sampai setahun, orang kafe tengok keadaan Ummu Salamah, hape-hape gila. Kerana rindu sangat kepada Abu Salamah, menyebabkan keluarga dia lepas Ummu Salamah berpindah dengan seorang diri saya ingat siapa kepada Madinah. Nabi sendiri terkejut. Siapa pergi sedangkan dia orang perempuan. Orang lain pun sama. Suhaib Ar-Rumi Sekak Orang kafir sekak di tengah jalan Orang kafir kata ni Ya Suhaib Kunta rajulan so'lukan Dulu kamu orang miskin Susah Kamu dia sekarang ni Kamu telah memiliki harta banyak Wa balak taladhi balak Dan harta kamu telah sampai Seperti mana kamu memiliki pada hari ini Aku tidak reda kamu berpindah Maka Suhaib bagi tawaran kepada orang kafe kerana Suhaib ni dia tahu orang kafe ni meme cita-cita dia dunia. Meme hadaf dia tujuan dia adalah harta kekayaan. Suhaib kata, "Ara'aitum cuba kamu fikir tengok kamu lepaskan kami dan saya serahkan semua harta saya kepada kamu. Adakah kamu mau?" Maka orang kafe yang suka Suhaib dia terima cadangnya itu lepas suhaib pergi selaping dah, ah ha, suhaib pun pergi kain selapinge ke. capa kepada madinah kemudian suhaib cerita kepada nabi SAW. alaihi wasallam keadaan hijrahnya maka nabi SAW alaihi wasallam berkata rahiba rabiha suhaib rabiha suhaib maknanya ning orang okay, berjaya. Berjaya, mengga ke utamakan agama tinggalkan dunia sanggup tinggal harta benda semua kerana nak menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala maka peluang yang bagi kita sekarang ini hijrah ke apa? Hak maksud tidak ada hijrah berarti hijrah daripada Mekah kepada Madinah sekarang ini sudah habis yang menjadi kewajipan lepas itu ada hijrah ke apa dia? iaitu hijrah hijrah ni payah ni hijrah duduk di rumah kita nak pergi dengan ceramah ni payah oh payah Dah kita terlekat dengan telefon kita terikat dengan tiwi-tiwi pilih-pilih kadang-kadang lagu, kadang-kadang bola, kadang-kadang macam-macam semua ini ikat kita daripada berhijrah kalaulah kita tak boleh nak berhijrah dengan keadaan benda-benda yang ada di dalam tangan kita maka jauh sama sekali kita nak menegak agama Allah subhanahu wa ta'ala kerana diri kita, kita utama bukan agama Allah subhanahu wa ta'ala sahabat tu Nabi SAW dia sebut right? Al muslimu man salim al muslimuna min lisanihi wa yadi. Orang Islam iaitu orang Islam yang ramah-ramah ni boleh senih hati dengan dia. Tak ada bimbe dia ngena, tak ada bimbe dia kata uduh, tak ada tak ada bimbe dia nak orang panggil merupak harta, mengena, mengaru ke Apabila tengok dia yang berasa senih hati, itu adalah orang yang Islam sungguh Padahal masyarakat kita ramai lagi. Kita tengok kau dia ni berasa tak harap. Kita tengok ke dia ni nak curi ke? Kita tengok dia ni ni ai kena jeling kat ke kita ni. Dah macam-macam. Lagi mana orang tu tu orang lain tak selamat dengan melihat kepadanya, maka dia belum lagi menjadi orang Islam yang sempurna. Wal muhajiru bagi orang hijrah. Insya-Allah. Wal muhajiru man hajara manah Allah an dan orang yang berhijrah Iaitu orang yang boleh tinggal Barang yang Allah lari daripadanya Boleh tinggal maksiat Maksiat macam-macam maksiat Kita pun tahu belakang maksiat Tapi nak tinggal maksiat Ulama bagi tahu kepada kita Nak buat ta'at lebih seni daripada nak tinggal maksiat Sebab tu kadang-kadang kita tengok Ramai orang pergi masjid Ramai orang dengan ceramah Tapi klik rumah hubung mula maksiat kita tinggal Berarti bagian ini menunjuk kepada kita bahawa tinggal maksiat ni adalah sangat-sangat payah. -sangat kalau kita tak boleh tinggal maksiat, berarti kita tidak lagi dinamakan al muhazir orang yang berhijrah pada masa kita. Sebab tu kita nak setuh sikit ya. Kita ni ni kalau ada orang ceramah, orang nasihat agama kita selalu eh tubik dengar bersama, maka insya-Allah diri kita akan ada perubahan. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam al-Quran, "Fadzakir fa innadzikra tanfa'ul mu'minin." Bagilah nasihat kerana nasihat memberi faedah kepada orang mukmin. Yang suka dengan nasihat adalah orang mukmin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut dalam hadis ad-din an-nasiha. Agama itu adalah bentuk-bentuk nasihat. Diri kita apabila kita selalu dengan nasihat, maka kita akan berubah sedikit demi sedikit. Tetapi apabila diri kita jauh daripada nasihat, maka syaitan akan mengganggu hati kita dan syaitan sanggup menjadi guru kepada kita. Nauzubillahi min zalik. Terima kasih. Terima kasih. Dr. Nik Azim. No, tepat waktu 7 minit. Saya tertarik dengan Dr. Royak tadi nak buat kebaikan lebih mudah daripada nak tinggal bagi jahat. Ya sungguh kali. Dah kita tu tengok kita suruh tengok orang lain lah. Kita tengok kita. Nak buat baik mudah, mudah. Tempat orang ramah kau senang buat baik ni. Nah, eh, tapi nak tinggal perangai jahat, nak tinggal tabiat buruk kita payah. Payah eh. Jadi sepatutnya kita berusaha Nah, eh. dengar kita banyak ke banyak buat baik, banyak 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 ke berbuat baik. Semoga kita harap segala hok kita duk buat baik tu akan menghapus ke benda-benda hok jahat. Sebab ada Allah sebut dalam ayat gapo amat ingat dia kata innal hasanat yudhib nas sayyiat. Innal hasanat yudhib nas sayyiat. Sesungguhnya amalan-amalan baik itu boleh menyapu, boleh menghilang ke perkara-perkara jahat yang oh, ada dalam diri kita. Kita buat baik so hilang buat jahat so. Pas kalau kita buat baik pula, pas kita tobat pula, pas kita jensa pula dengan kita buat, berkali hilang habis. Oh jahat. Ne, sebab yo payah nak no, nak no hilang barang jahat ni payah Yo kena banyak buat baik. Ha, jadi betul lah hok ustaz ni kata tadi mudah nak buat baik daripada nak tinggal barang jahat. Maka kita ambil yang mudah tu. Banyak buat baik. Moga mudah. Buat baik we banyak, buat baik we banyak. Supaya dengan banyaknya buat baik yuzhi bin nasaiat. Kejahatan kita akan hapus, akan hilang. Kita nak pergi pula kepada Dr. Mazlan Dr. Mazlan ni walaupun duduk dekat dengan orang baru jumpa sekali ni ya. Tapi yang biasa tengok, dia gambar-gambar dia Sehu so, juga dia ni Dia yang kenal dia dari gambar-gambar dari Mungkin di Universiti Fatoni tu uh, Ada Ada program-program dia tengok Jadi ni baru boleh kecek dengan dia Tua sungguh malam ni Boleh mari jumpa dengan orang-orang hebat-hebat Di uh, Fatoni ni jadi betuah lah rasa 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 malas klik rasa lagu mana eh kalau tak boleh tak sekali boleh ke duk tanding ni semua boleh kali deh ah <laughs> kena buka cawang yang baru nak pergi kepada ustaz mazlan kalau tak di doktor kata hijrah ni ada lagi Untuk kita ingat tak ada dah hijrah ada lagi deh dengan sebab ada orang tekan kita dengan sebab go tu go ni Dr. Nik koyak tadi jadi nak tanya Dr. Mazlan ni, siapa dia yang hok kena hok kena hijrah ni? Siapa dia dulu? Kita dulu, kau tok nebel dulu. Kau tok menel dulu. Kau gapo nama tu awoto. Sooboko kau gapo nama lah. Nah, <tuh>, kau tu dulu kena hijrah baru kita. Kau time dulu. Kau majlis dulu kena kena hijrah. Baru kita tunggu hijrah. Siapa dulu kena hijrah? Seleke, tujuh ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa syukru lillah subhanahu wa ta'ala. Ah. Siapakah yang kena hijrah? Allah. Ya, syariat Islam ni apabila suruh aqimus wa atuz zakah syariat-syariat Islam ni dia tidak pilih kepada perwatak ke orang keduduk ke orang jentina lelaki perempuan budak-budak kerana tak ada kecuali apa dia sakak masa tu lah balik akil akil balik kita belajar tu lah jadi apabila adanya akil balik dan dia itu tetap dalam Islam maka dia berada di dalam bumbung dan payung syariat Islam taklif tu mukallaf bisa mafula ha, dibebankan hijrah pun sama sebab itu kita melihat setelah daripada Allah Subhanahu wa taala mewajibkan hijrah kepada Rasulullah dan Rasulullah bagi tahu beri lampu hijau kepada para sahabat maka sahabat tu pakak hijrah belaka dengan tidak ada kecuali budak orang tua pemimpin orang kaya orang negara dak gapo panlan juta-juta milioner dak Abdul Rahman bin Auf nah Suhaib kata sak ni ada ada kekayaan Nah, apa dia Mus'ab bin Umair orang orang Haiso belaka ni. Nah, orang Haiso saja dalam Mekah. Kita kena ingat kata 13 tahun yang Rasulullah berdakwah di kota Mekah bukan orang biasa, orang hak tak pakar saja yang masuk Islam. Bukan rada Bilal bin Rabah, bukan rada Yasir saja tetapi orang yang ada nama, orang yang ada kedudukan, Uthman bin Affan, Abdul Rahman bin Auf, Talha. Semua ni adalah orang-orang yang ada pengaruh yang paling tinggi dalam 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 apa dia dalam masyarakat. Bahkan Umar radhiyallahu anhum ajma'in. Semua tu orang ada pangkat belaka. Tetapi apabila mereka diseru oleh perintah dan seruan hijrah, maka mereka tidak ada pilihan lain kecuali sami'na wa ata'na. Sebab itu dalam kesempatan ini saya nak tambah sikit ya la hijrata ba'dal fath itu dia ada lagi hadis tu. Ada lagi sambung tu tapi kita kecek panjang pula lah takut tak ada masa. Tapi walakin jihadun wa niyyah. Tidak ada hijrah ba'dal fath ay ba'da mak Makkah tidak ada lagi hijrah dalam bentuk da min daril kufri ila daril islam pada masa tu di Mekah tu. Nah, hak tu hak tak ada hak nafinya. Tetapi hijrah dalam bentuk hijrah jihad, hijrah niat wa iza stangfartum fanfiru tiga kata hadis tu dah. Eh? La hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyyah wa iza stangfartum fun firu tiga kata kita kena hurai tak ada masa tu takut takut je cemburu masa dah tapi pentingnya la dalam hadis lain la tanqati'ul hijratu hatta tanqati'at taubatu tidak terputusnya hijrah sehingga terputusnya pintu taubat hijrah boleh sokmo jadi kita kembali kepada hijrah Hak kata soalan Hak Ustaz Abdul Sata saat Siapa yang kena hijrah? Semua Kita jangan jadi masyarakat pingpong Main mijau Tidak ada tuai rumah Kawan ni buat ping Oh dia tak lagi kot Pingpong, pingpong, pingpong Tak ada tuai rumah Nah, mak pak rakyat kata Sekarang dia buat pondok Sekarang dia buat sekolah ha, Anak dia tak jadi ni Nah, sekolah pula kata oh, pak tak tak reti ajar. Nah, mak pula royak kata sebab tak imeh tak ajar dia. Tak imeh royak kata oh botol tok nebe tok mene. Pentingnya masyarakat kita menjadi masyarakat pingpong. kenapa apa tidak ada hikmah dan pengajaran daripada hijrah ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabat ridwanullah alaihim ajmain. Saya nak wa'i cerita Seorang sahabat ayah Damurah bin Jundub Seorang tua orang ni Umur 90 lebih dah Dia di antara orang yang tidak boleh hijrah Dengan sebab keuzurannya dan umurnya yang sangat panjang Siapa kau dia tak boleh nak hijrah Tapi bagi tak lama Abdul Rahman bin Auf Bawa wahyu Ayat Quran mari Ayat kata Alam takun ardullahi wasi'ah Fatuhajiru fiha' Bukankah bumi Allah ini luas Maka kamu boleh berhijrah ke mana-mana Ayat ini didengari oleh Damurah bin Jundub Maka Damurah dengan tua dia Dengan orang panggil belakang pokok dia Dengan uzur dia tu dia suruh anak dia pak orang di duduk penong Apa dia dukung dia Nak pergi di hijrah Tiba-tiba apabila dia sapa di satu kawasan Tanaim dan dia pergi Mekah buat umrah di Masjid Tanaim, maka dia uzur, dia sakit, maka dia tepuk tangan dua. Dia pergi tangan lagu ni. Dia kata, "Ya Allah, ini adalah bai'ah aku untukmu ya Allah." Patu dia ambil tangan kiri, mai tok di tangan kanan. "Ya Allah, ya Rasulullah, ini adalah bai'ah aku untukmu wahai Rasulullah." Dia bai'ah kedua-dua. Lepas pada dia kata hak tu dia tersungkur dan mati. Kisah seperti ini Jibril diberitahu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu Rasulullah panggil dipanggil sahabat patu wa'i hadis hak sat ni. Hak ustaz ni ada sebut sat ni. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ilallahi wa Rasulih fahijratuhu ila Allahi wa Rasulih ayat hadis ini adalah betul-betul nak tuju kepada Damurah bin Jundub sebab wurudil hadis ini Hak haqsa lepas pada tu ayat mari pula dah wa man yakhruj min baitihi muhajiran ilallahi wa Rasulih thumma yudrikuhul maut faqad wa qaa'ajruhu 'ala Allah wa kana Allah gafurur sesiapa yang keluar daripada rumah dia dalam keadaan dia nak berhijrah kepada Allah dan Rasul kemudian dia didatangi oleh mati maka sesungguhnya pahala dia tu telah pun sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan sesungguhnya Allah amat pengampun dan amat apa dia rahim rahman kasih sayang. Jadi niatul mukmin khairun min amalihi. Niat seseorang mukmin itu adalah lebih baik daripada segala amalan. Jadi kita nak buat lagu mana? Nak jadi supan dengan damurah ni. Anta ma'murun bisairi ila Allah la bil Kamu diperintah untuk nak berjalan di atas rel-rel Allah, di atas jalan Allah yang betul. Bukan kata kita nak pergi sapa dak. Tak siapa pun tak apa kita hijrah dengan Allah. Tak siapa pun tak apa tapi pahala telah pun sampai di uh, apa dia di hadapan Allah uh, bersama supaya dengan orang berhijrah di Yasrib juga Dhamrah bin bin Junduk. Wallah subhanahu wa taala ala. Allahu akbar. Terima kasih kepada Dr. Mazlan. Sebenarnya saya nak lepas ya we are kecek Cerita tu sedap benar tapi undang-undang uh, gitu kita gitu nak kan, no, gano. Nah, undang-undang kita buat kita ikut. Tujuh minit, tujuh minit. Nah. Orang <coughs> okay, kita ni doktor, sebuah doktor kata tadi, yo saluh kau okay? orang, tak salah kita. Nah, kita kata sebuah dia tak email, saluh untuk bilah. Untuk bilah, saluh untuk kotik. Untuk kotik, saluh mopok, mopok, salah untuk cikgu, cikgu salah untuk tu. Supaya dengan orang dulu-dulu, dia nyanyi lagu, bangau, oh bangau. Nah, bangau, oh bangau, kenapa engkau kurus? Dia kata dah. Lepas tu dia kata Pak sebab aku perut aku sakit Dia selalu perut Pak tanya perut, Pak perut peruk oh, Peruk Pak sakit ha, Dia sebab aku simptom Su-su-su Tanya ular eh? Ular akhir kali Ular makin katok Rana ular makin katok ha, Ular tu dah makin ni aku Kau aku Kau makin kat aku Jadi tak ada Nak no, kata kita salah Orang lain selalu Orang lain selalu Orang lain berlaku selalu Perut kita sakit pun salah orang lain. Ha, jadi itu perangai orang kita lah. Boleh dah kita nak cari, kita nak tilik diri kita. Salah mana kita ni. Yang duduk setahun ni, tak kerti-kerti nak berubah. Sejak daripada dulu, -dulu sampai lalu ni, duduk setahun tu. Apa kita ni, salah mana? Dalam diri kita, bukan cak jangan cari salah orang lain. Dah. Kita pergi pula kepada kita ada masa lagi. Lepas ni, kita nak buka kepada... Orang-orang bawah pula. Kita suruh orang atas ni tiket kecek star. Dan lepas round ketiga habis ni lepas babo kecek, kita nak no, nak no, nak no minta orang bawah pula wi pandangnya kepada kita. Saruh ke kita? Ah sedap buat dia. Duk saruh kita. Kita nak no saruh ke demo pula. Lagu mana? Nak no panah ke dok cupi linga. Ada cutra, deh. Malam ni kita nak no wi peluang. untuk buat kita saruh kau buat pak orang ni. Jangan duk saruh kat lah. Saruh kau buat pak orang ni. Deh. Kita nak pergi dulu kepada doktor sebelum kita nak serah kepada semua adik kakak ni nak wi kepada doktor dulu doktor Ahmad Kamil nak suruh dia sambung sikit lagi berkenaan dengan gapo tadi berkenaan dengan perubahan berubah hijrah-hijrah ni berubah tadi doktor Wayat berubah dari segi akidah patu kita pun berasa waswah tadi dia sebut wanita hai nampak berat nak wanita ni kau lagu mana nak suruh doktor hurah sikit. Tujuh minit setengah kita pergi. Buat alik ni tujuh minit yang orang muda. Alik orang tua-tua ni yang lambat kecek lagi. Tujuh minit setengah. Selekai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa al azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, terima kasih. Tak tua lagi bahasanya nak. Semuanya apa yang telah dikatakan daripada awal tadi iaitu mengenai hijrah adalah membuat perubahan. Perubahan utama sekali adalah merombak masyarakat jahilah menjadi masyarakat Islam ya. Jadi dari masyarakat yang menyembah berhala, menyembah kedudukan, menyembah wanita, menyembah duit dan sebagainya, perkata Rasulullah dengan hijrah ini adalah boleh merubah perkara itu. Utamanya sebagaimana telah dibaca oleh hadis yang dua gay doktor tadi. Fa hijrotu ka hajiratu lidunya yusibuha aw bimra'atin Pertama, dunia. Dunia adalah yang saya sebut tadi, ialah masalah pangkat, kedudukan, ke, uh, uh duit, uh, pangkat. Awim ra'atan yang kiwha iaitu mengenai wanita yang akan dia kahwin. Maka dia boleh hijrah itu. Ya? Ini adalah satu perlawan. Kalau kita nak hijrah, paling kuat Rasulullah kata, kita kena kikih dulu perkara ini. kikih kiki segi -kiki dunia. Kekir dia segi dunia ni ke apa dia adalah termasuk dunia itulah Harta kita ada nak ada bubuk sangat Keduduk ke bubuk sangat Dan kalau seorang wanita je lah je Iaitu wanita yang akan kita kahwin nanti Itu tiga perkara Oleh kerana tu dalam perkara ni Kalau Rasulullah merombak masyarakat jahilah dengan perkara ni utamanya Maka setelah itu dia boleh membina masyarakat di Mekah dan masyarakat di Madinah yang bersih daripada perkara tersebut dengan ada ikat teh daripada uh, kaum muslimin di, di, Madinah Aus dan Khazrat di satu tangga lagi ikat dengan Muhajirin dan Ansor boleh mengkikih perkara ni saya ingin kita tengok dalam sejarah kalau Ansar dengan Muhajirin Masya Allah tidak pernah berlaku lagi dalam dunia persahabat teh dunia kawai dalam dunia ni tak ada pernah berlaku lagi kecuali ikatan di dibuat oleh Rasulullah SAW Adakah kita ni rela walaupun kita ada harta wui pada saudara? Kerana orang muhajir ini disebut dalam Quran lil fuqara. Orang muhajir ini daripada daripada Mekah pergi ke Madinah adalah fuqara. Kenapa? Semua harta dia rampas oleh orang Mekah belaka. Yang mari selas punggung di Madinah. Tapi orang Madinah sanggup dia sebut kata ansar dibina oleh Rasulullah sanggup beri pertolongan kepada Muhajirin dalam bentuk apa saja tak pernah berlaku dalam sejarah dunia manusia tak pernah berlaku bukan kecuali yang diikat oleh Muhajirin dan asar maka itulah dengan ikatan tersebut boleh mengikih perkara, -perkara termasuknya uh, apa harta termasuknya pangkat dan termasuknya wanita ada di antaranya bermula berkenaan tersebut oleh doktor tadi ada saat sekawai yang diikat oleh Rasulullah sehingga dua orang ini pakat saya kata wahai Abdullah bin kalau mu nak kebun aku boleh lah pilih kebun mana yang baik nak duit setara mana boleh lah dan nak isteri aku setara mana boleh nak pilih mana pilih kalau we tawar pada ustaz sata agak tak ada gapo malah ni lalu dah bahasa tak kelik dah tak kelik ini ditawar oleh kepada orang biaf Arwah Muakit Angin terima kasih saudaraku kalau akan mana uwi itu stok dulu satu nak minta iaitu minta modal sedikit dan tunjuk pasar di mana nak di mana nak nah bukan pasar malah lah nah, nak Abdul Rahman dengan modal yang diberi oleh saat kawai dia dia boleh bernego menjadi kaya raya di Madinah kenapa dia nego dia pergi di pasar Madinah dia menego utah dan utah dia ni ya biasalah yang bila pedok ah daripada kampung orang mai maju utah dia beli utah dan jual ya jual tu. Tetapi tempat yang dapatnya kaya dia kenapa? dia lepas tu jadi saudaga tali uta apa panggil jirak ke apa. Jirak jirak. dia ambil uta daripada kampung, dia cabut jirak dia taruh. Dia jual uta saja. Sehingga jirak tu tu masya-Allah. Jadi maha jirak. Orang yang nak beli jirak cari dengan dia pula. Ini termasuknya orang yang dikatakan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala kikih pada saya dalam segi bentuk kebenaran dia datang kepada di segi akidah yang kuat didasari oleh ukhwa Islam Itu pertama Yang kedua yang disebut tadi iaitu wanita Jadi tak sedar dengar, kalau tak sedar macam mana wanita Sebenarnya wanita bukan salah Wanita disebut oleh Rasulullah SAW An-nisa'a imadul bilad Wanita tiang negara Nak tengok satu negara yang tegak, yang bagus, tengok wanita tapi kalau nak tengok wanita tu adalah keadaan yang berbogel, keadaan yang tengok dalam bentuk kosna, kosna ke apa, kosna apa ya? Ada ha, kosna adalah hebah, adalah penuh ha, iklan. Nak kosna peti sejuk ni ambil wanita, Wanita dengan seluar yang tak begitu senang. No? Nak, nak apa ni, nak, jual kereta hak derah, Ferrari Kata Tomah tu. Kenapa kan ambil wanita hidup di atas tu, pada atas masuk sekejap pun, tu jual apa? Nak kau apa saja sekalipun duit wanita tak Ini dia telah menjatuhkan martabat harkat wanita Padahal Islam telah mengangkat wanita sebagai doa Imadul bilad Sebagai mana nak tengok negara yang berjaya tengok wanita Tapi kalau wanita duit ada keadaan macam tu Tengok negara pun tak agak lah Kenapa kebiasanya wanita yang boleh mengalahkan wanita atau yang boleh apa ni mengalahkan lelaki adalah wanita. Tengok dalam sejarah semua sejak zaman Nabi, Nabi Adai dulu. Kenapa Nabi Adai boleh melangkah atau boleh melanggar perintah Allah Ta'ala. Tidakkah daripada rayu yang daripada hawa? Hawa berdua ayah dia dah kata. Ustaz Sata pun Kalaulah isteri dia malah ni apa tak sagi. Tak ni tak pergi kali. Tak pergi. Tapi ya izin boleh pergi. Ha, tu dia kata hebat ni Banyak sejarah-sejarah dalam -sejarah, tafsir daripada surah An-Nisa ayat 30, 34. Ar-rijal Al qawwamuna al 'ala an-nisa' bima fadallahu ba'dhum 'ala ba'dhin. Atau kama qala Allah Subhanahu wa ta'ala. Lelaki adalah kuat, lebih kuat daripada wanita dengan beberapa kelebihan lebih Allah tak lawi kepada laki-laki. Nuk satu penafsiran, ya. dan Ibn Katsir kita boleh tengok. Jadi wanita oleh anak kuatnya laki-laki ni tapi kalau hanya laki-laki adalah dengan wanita. Sebab ada ialah di segi tidak jaganya pandangan. Ya khedok na'ab Wa yahfaz na'furujahun. Wanita tu. Arti kalau pandangnya tak jaga. Ia tidak akan jaga fara' dia. Ia tidak akan jaga kehormatan dia. Maka itulah kalau kena tengok segi akhlak. Kalaulah kita tidak jaga pandangnya. Akhlak ia akan rusak. Dan daripada kerusakan akhlak ini akan pergi kepada akidah learning kita tengok bahayanya daripada ni telefon bimbit bimbit panggil Malaysia tak telefon tangis sini panggil telefon bibit ya bibit sama telefon kita telefon bibit rusaknya pandang eh, adalah kerana ini banyak kerana apa kerana mereka tengok benda ni bukan tengok perkara yang halal saja beratus-ratus ribu dalam ini perkara yang haram bila kita tengok perkara ni pandangnya tengok perkara ni benar yang bagi apa dia hati yang akan jadi rosak bila hati yang dia rosak dia pergi kepada pihak perangai akhirnya merusakkan oleh itu, dia merosakkan akidah boleh itu mahu tak nak hurai banyak lah dia mahu tahu lebih dari kita lagi ni telefon pemuda-pemuda ni kalau dia tengok ke apa? tengok yang lama tidak akan tengok perkara yang haram tidak akan tengok perkara yang dia di apa ni di larat oleh agama tapi nak tengok apabila tengok dah ia akan ada satu penyakit yang mari itu dia akan lekak dalam diri dia murfografi katanya Uh, Pornografi, Pornografi. Uh, Dia akan lekat pada perangkat Nak tengok semua ha, Ini bahaya ni Apabila uh, jadi ketagihan begini Dia akan merusak di segi akidah. Oleh kerana itu Wanita dia tidak salah Tetapi Kalaulah wanita Telah menjalani kehidupan dia Di luar garis agama Dia boleh bukan mengganggu diri dia Bukan boleh mengganggu para lelaki Maka itulah Apabila kita tengok dalam keadaan Rasulullah SAW berhijrah ni Dua minit lagi dah Rasulullah berhijrah ni ada lah dah Ada kalimah Limra'atin jangkihuha Jika mu hijrah kadang wanita Untuk menikah kamu, mu boleh dua tu ya Mu boleh hijrah dua tu lah, tak boleh hijrah Kerana Allah, tak boleh hijrah kerana Rasulullah SAW Maka itulah kalau kita hijrah Nak bagi akidah kita Maka pertarungan utama ialah pertanggungan Di segi dalam masalah se Tiga perkara tadi yang dikatakan Tanya harta dua tanya wanita yang tanya tiga lagi ialah takhta iaitu harta ya. tambah soal lagi nya ustaz lama tadi kata apa tadi oh kita kita sahaja kita memang kita kena ada kita memang rukunya gitu nah siapa nak menguasai perkara tu kita tiga perkara tu kalaulah kita boleh mengawal daripada tahun ke tahun insyaAllah kita akan meningkatkan hijrah kita Karena perkara hijrah sebenarnya ialah sebagai Allah telah dilontar tadi adalah hijrah sikap, hijrah perangai. Kok sekali adalah hijrah minda kita. Kalau minda kita masih terikat dengan berdekat perkara yang diharamkan oleh Allah SWT, kita tak lagi lah. Maka yang merusakkan minda kita ni, fikir kita, pandangnya kita, iaitu perkara-perkara yang kita guna tak kena dengan alat ni, sudah tentu kita akan dapat anasir, dapat akibat yang tak baik. Rasanya kita will last minute ke dua boleh lagi nah cukup oleh kerana tu rang kedua nanti insyaallah kita akan lagi cak terima kasih kepada uh, Ustaz Abdul Satar aku lu kauli hadza wa wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi <tuh> ya yeah. uh, supaya dengan doktor kata tadi uh, wanita ni boleh jadi kadang-kadang dia merosok ke orang jantan ni Oh, wanita kerana wanita ramah orang jatuh orang, orang lelaki rosak Ambo nak ambil satu yang positif sikit ada satu pepatah orang putih pun dia kata orang Melayu pun kata di sebalik kejayaan seorang lelaki tu ada orang tina duduk belakang dia okay. di sebalik kejayaan orang lelaki ada orang tina duduk belakang dia Bayar ah, yeah, okay. ke kalau orang tino sore berjaya dok. Kalau pak orang tak boleh belakangkan aku. Jaya benar. Kau kucal yang habis. Jadi, ada masa orang tino kalau tak kena cara, dia merosok okay. Kalau ada kena cara, dia akan membina, menjaya ke okay, orang itu. Supaya ja, orang jatuh pun gitu. Kita ketua keluarga, kalau kita kena cara, anak bini kita jadi belakang. Tapi kalau kita tak kena cara, Bukan setakat kita punuh. Habis sebutir kapal punuh. Habis tak sebutir kapal punuh. Kalau kita tak uti beno, Jadi kita nak pergi kepada Babo, balik sekali lagi. Cerita ha, membina ummah ni. Nah, membina ummah ni ada cara. Banyak cara membina ummah. Orang orang sia ya ada cara nak bina ummah dia. Nah, nak bamrung, nak gapo dia panggil, nak cer apa nama, cerun, patena. Eh, nak patena rakyat dia. Nak bangun pasana ni membeno, leh, nah. membeno, membangun. Jadi nak minta uh, uh babo cerita sikit membeno umat cara kita, cara Islam kita. Leh, nah. kita tak usah bangun cara lain. Sebab sebagaimana Nabi pun kata Al-Quran kata okey, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu 'ala ad kulli walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Dia lah Tuhan yang utus ke Nabi Dia, Nabi nya, Rasul nya Mari dengan dua kata Al-Hidayah Mari dengan pertunjuk Mari dengan din al-haq Mari dengan cara hidup yang benar Cara membina umat yang benar Li yuzhirahu ala kulli Supaya hacul buh habis Cara hidup lain Nak hapuh semua cara hidup lain Walau karihal musyrikun Walaupun benda ni tidak disukai dan dibenci oleh orang-orang syirik, orang-orang yang ada tuhan 2 3. Jadi kita ada cara beno umat kita. Jadi dalam masa 7 8 minit babo dan banyak masa kita tak boleh nak ui 7 8 minit. Babo cerita sikit lagu mana nak beno no, umat. Supaya babo cerita tadi perlu kepada beno umat ni. Cara Islam kita. Ribersilok. Okay. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayidina si Rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah wa ha, Nak sebaik terima kasih kepada pengurusi Dia bagi masa kepada saya Aa, ha, 15 minit 7-8 minit Aa, ha, 15 Alhamdulillah Aa, ha, Ya sebenarnya Kerja Bina Ummah ni Dia kerja pemimpin Kerja pemimpin, kerja pemerintah, bina ummah. Tetapi, kita di dalam keadaan kita di hari ini, kita nak harap kepada pemimpin tak boleh. Haa, kerana pemimpin ni, boleh kita baca di satu segi lah. Ha, bukan nak bina kita tak, dia nak meruntuhkan kita di hari ini. Haa, tu kita kena sedar hari ini. Cuba tengok, siapa kepada aidah daun ketung hada ganja halal di segi undang-undang ini apa ini meruntuhkan kita hubungnya sama lelaki sama perempuan hubungnya bila akil balik, umur 18 ke atas bila suka tidak ada salah ini semua meruntuhkan kita serta usaha pula dengan cara gelap untuk meruntuhkan kita oleh itu kita di hari ini di malam ini khasnya kita kena mari ambil. Apa yang dibina oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sahabat dia, Rasulullah bina sahabat macam mana? Kita mari praktik dengan secara perseorangan kita, dengan secara pribadi kita masing-masing. Itulah hak-hak tanggungjawab kita. Ibu-ibu, bapa-bapa, adik-adik, abang-abang hak mana dengar malam ni? Hak mana mari malam ni? Hak faham bahasa Melayu, hak ampe kecek ni? Ha? Marilah kita buat perubahan diri kita dengan kita membina jati diri kita sendiri. Tak payah ada pemimpin mengarahkan kita. Kita sendirilah. Mari bina diri kita sendiri. Kerana kami sendiri sebagai ahli jawatan kuasa majlis orang Islam ini pun tak ada kuasa untuk nak bergerak sungguh. Tapi kodah tu bolehlah sikit-sikit insya-Allah taala. Kamuslimin muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita maklum nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam seorang yang sangat bijak. Khususnya nabi kita dia bijak di dalam baca waqi'. Dia baca uh, muktadal hal. Nabi kita dia baca tututan keadaan ni dia baca pandai. Ini orang bijak. Orang yang siapa-siapa jadi pemimpin Yang dia boleh baca muktabal hal Dia boleh baca tututan keadaan Dia boleh ukarlah masalah Berjaya lah pemimpin ni Di dalam pimpinnya dia Seperti kita kata Keadaan kita hari ini kita nak gopoh Rakyat kita hajak kepada gopoh dengan kata lain kita tengok orang kita pandai baca orang ni dah go air orang ni lapar nasi orang ni nak ke duit orang ni nak kepada pakaian kita boleh fokus orang ni kita ui pakaian pada dia orang ni kita air pada dia orang ni kita bui nasi kepada dia jadi lah kita pandai baca muktabal hal ini sangat-sangat penting kod ini dia panggil satu anugerah yang diberi oleh Allah SWT kepada pemimpin yang cergah-cergah yang bijak-bijak ni mereka maju dan berjaya dia baca terbit kita ni buta huruf masalah tu sebab tu kita lambat, slow kalau slow tak apa lagi, break Aa, jadi jenggrang dia panggil bahasa kelata panggil jenggrang oh, ha, <guluh> bahasa suka nak kecek bahasa kelata macam ustaz abdu sata buat ha, bahasa apa? Bahasa hilir Ha, kita pasal darat pergi bahasa pasal kita. Ha, tak apalah, darat-darat mudah makan. Tok Guru Amal kata, hak darat tu mudah makan. Hak hilir dia payah ambil, duduk dalam air, payah nak makan. Hak tak darat, pakai ambil makan ke darat selalu, senek. Ha. Jadi, Nabi kita dia pandai baca benda-benda yang tutup tak keadaan ni. Sebab tu, Nabi kita dia boleh bina umat dengan ha, berjaya, dengan di dalam masa yang sikap masa yang pendek alhamdulillah kita termasuk dalam orang yang berjaya dengan dibina oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam satu nabi kita bina cara media cara pemikiran dia ubah cara pemikiran jadi manusia ni pemikiran dia ni pemikiran dia yang salah banyak pemikiran yang salah. Kalau orang mengaji astronomi, orang mengaji darasat, ha, dia dia kata kita ni banyak kita buat buat anda yang salah. Orang darasat dia mengaji dia kata kalau kita tengok benda dia, benda tu bukan dia, benda tu bergerak. Ha? Kalau tengok benda tu bergerak, bukan benda tu hakikat dia. Oh, cuba tengok. Itu Ya, kalau kira pemikiran kita tak sama bermain kita tengok gerak ke dia dia tapi hakikat dia bergerak matahari kita tengok dia bergerak tapi hakikat dia duduk dia ha, jadi seolah itu bandingnya kita, kalau kita kata orang berjaya orang yang banyak harta orang kaya orang banyak harta tak begitu Nabi dia tukar fikiran ni. Nabi kata laisal ghina an kathratil arab. bukanlah kekayaan itu daripada banyak mata benda. Bukan. Duit banyak, piti banyak, lebih lagi bini banyak, dah dah dia tak panggil kaya. Kau bini kau banyak, kau nak susah dah. tak kaya. Dia bukan daripada banyak bilangan harta, bukan. Walakinnal ghina ghina nafs. Ini penting. Sebab tu sahabat-sahabat dia rasa dia kaya, dia boleh gerbai dengan harta dia. Boleh guna harta dia, menghabiskan harta dia fi sabilillah. Kita di hari ini, aning kita kena bina ni. Kita di hari ini apa? Di depan kita iaitu al-Arab. Di depan kita ialah al-mal. Kita tomok kepada harta dunia. Sebab tu kita jadi lemah. Mari bila tomok kepada harta, buah dia apa pula? karahiyatul atul maut. Tak semati dah lah. Bila rumah besar, kereta mewah, bining banyak, nak mati tak? Ada tak ramai-ramai ni? Kalau bining banyak orang, harta banyak, rumah besar, kereta mewah, siapa kata nak mati? Tebang duk bini wak namanya kalau nak mati. Ni karena kita kita ada benar ni, tamak kepada dunia. Inilah hak Rasulullah kata, hampir-hampir kata omah di dalam dunia ni pakak nak telan mu, pakak nak makan mu. Sahabat tanya sikit ke fak kita hari tu Rasulullah, Rasulullah kata bukan fak mu ramah. Tapi kamu seperti buih di laut. Sebab apa? Sebab kamu di dicabuk sifat kegerunan, sifat takut di dalam hati seteru. Seteru tak ada takut dah. Masa sahabat yang keamasan sahabat seteru takut. Dan lagi pula kamu bersifat dengan lemah, iaitu apa? Al-wahan, kamu ada wahan iaitu karahiyatul maut. Ya? kasih kepada dunia dan lagi pula karahiyatul maut benci takut nak mati ni kasih ke dunia ini kata amba kata di awal tadi kata kita keadaan kita ni keadaan yang runtuh kita kena kena beki beki, beki semula bangun semula sebab kita ni hubbud dunya saya akan contoh hak mudah-mudah tu kata kita kasih pada dunia ke apa kita jual ugamo dengan 200 kok, 500 kok. Kalau orang calung, semak butang, bagi 500, kita buat butir itu lah, tak kira dah. Butir merah, butir hijau, butir berapa, kita buat tu lah. Kita pentingnya kepada duit. Hari halal kita kira dah, dah, tak penting dah. Kalau mari butir kedua, ambil pula. Tak kira. Berjanji amanah tak amanah ini ke mana kita di dalam masa keruntuhan kita kena beki. Keikhlasan Rasulullah bina umat dengan ikhlas. Dan Rasulullah dia merealitikan ayat Allah. Dia menjadi wakil sungguh. Kalau Allah kata, Ya ayyuhannas inna khalaqnakum min zakari wa untha. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَى إِلَىٰ لِتَعَارُفُ Rasulullah merealitikan sahabat dia semua Arti maksud ta'aruf Apakah arti ta'aruf ha? Berkena-kenalan Kena Saya kalau tak kenal dengan Ustaz Zatar Saya kata ah, Okey mak salah Saya tumbuk tapi bila kena kita kasih kita tak dengki kita bantu membantu sahabat Rasulullah Rasulullah merealiti kau ni sahabat sama sahabat tak ada dengki tak ada ha, bantu membantu tak ada sebab tu dia berjaya jadi ummah yang teguh penting yang besar Rasulullah buat ummah dia jadi bersifat dengan isar Sehingga Allah catat di dalam Al-Quran wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim ma utamakan orang lain di atas diri sendiri. Sehingga sahabat sanggup mati dengan kerana orang yang lain. Sahabat nak minum air di dalam peperangnya. sahabat lain kata, lapar air dia bagi pada orang lain. Orang lain nak minum dia bagi pada orang lain. Bagi kepada orang lain sampai mati habis. Itu kata bina Rasulullah aka umah iaitu bina manusia terlebih dulu dengan bina akhlak dan basuh fikiran yang salah boleh kata akidah dan boleh kata akhlak cara basuh Rasulullah sebab tu di hari ini saya bawa misi untuk buat kita berubah marilah kita berubah dengan ambil lima sifat satu sifat keikhlasan yang kita yang kedua sifat kebenaran di dalam cakap yang tiga sifat merendahkan diri tawaduk yang ke apa sifat bersifat dengan amanah jangan duk tipu jangan duk makan duit yang kelima bersifat dengan ithar itulah omah yang dibina oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih 15 second minta sedekah daripada pengerusi <tak> terima, terima kasih eh uh, li lima kali ingat deh ha dengar dengar saja kalau dengar saja boleh tak dengar pak cikgu boleh dengar Ambo teringat satu ayat Kro'e. Kalau eh. kita duk baca semua. Dalam surah Yasin. Awal-awal surah Yasin. Teringat ayat berapa. Dalam surah Yasin, Allah kata. Wasawa'un alaihim. A'anzartahum. Amlam tunzirhum. La yu'minun. Perangah. Orang-orang yang tidak berimeh. Perangah orang-orang yang tidak berimeh. Mana tu perang orang kapi. Lagu mana perang ada ni? Sawaun alaihim. Supo tula ja. Ya. Supo tula ya. ja. Tak ada gapo. A tahum am lam tunzirhum. Muwi nasihat ko, muwi tazkirah ko, muwi ceramah ko. Kau mu uwi ceramah ko, mu tak ajar ko. ko? ko? Supo ya mu ajar ko mu tak aja ko mu ceramah ko mu tak ceramah ko buat buat tu sawaun alaihim supaya tu lo ya. fahum yuk minun mereka tu tak berubah mereka tu tak berime tu setakat tu patu itu kata pula Allah, oh, lo o, ya o, tu lo du, ya, o, tu lo gitu Pergi ceramah majlis majlis agama. Oh ya o, tu, gi ceramah pondok. Oh ya o, tu juga. Dua ya, tu lo. Dia tak berubah kok. Tu tu has book. Setiap kali kita baca Yasin, kita ambil ayat ni. Wasawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. <tinyat> Jangan kita masuk dalam ayat ni. Serupa ya. Dengar orang apa-apa, babo-babo malam ni kita kupu. Ulama malam ni pak we. Kupu mari untuk kita dengar. Dengar. patut tak ada ubah ke apa-apa. Esok betul. Lo. Kalau gitu kena dengan ayat tadi, ayat perangah orang tu kata perangah orang kafe, Bukan sekali ke tu heroya, ada tu heroya sekali so lagi, depek kali dalam suruh Baqarah. Perang buka muka surat dua. Naso, kau surat dua. Innal ladzina kafaru, oh, ni tu heroya jelas-jelas kan, ni. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Oh sungguhnya Fok-fok kapil lak-lak tu Kalau kita kata kapil fok tu tu Kalau kita kata fok kapil Suka-suka tu Perangai orang tu Supaya Meroyak kau Mewi amare kau Mewi gapa kau Kamu tak royak kau pasal kera kau Supaya Mereka tetap beriman Kalau kita Lagu tu juga tak ada berubah gapa-gapa Mari hijrah berapa kali tu Kalau orang 50 tahun 50 kali tu hijrah Kalau orang 90 tahun 90 kali tu hijrah Ni ada halik ni Orang 70 tahun Kalau tak berubah juga Innal ladzina kafaru sabra. Ah. Nah, mau kata berat ah. jangan mari jauh. Neh, maka kita kena berubah. Tak berubah banyak. Berubah sikitlah pada tu. Jangan we kena dengan ayat ni. Innal ladzina kafaru. Patu dalam surah surah Taba. Menyesal saya so. Dengar tak dengar tak mikir orang dua <coughs> ayat. Lau kunna nasma'u au naqilu kan ayat depan ya. Gitu lah ayat itu. La kunna nasma'u au na'kilu na ma kunna fi ashabi ashab as-sa'ir. Ah ha, lebih kurang gitu ayat. Amot ingat eh. lah dulu atas dunia dulu kalau aku dengar, patu aku mikir, tak masuk dengan aku aku learning ni. Noh, di akhirat esok. Fuh-fuh <coughs> aku masuk neraka tu. Dia tak kata gitu. Kalau dulu aku dengar, kalau dulu aku mikir, gapoh aku dengar tu. Patu kalau mikir patu aku buat. Tak masuk neraka aku ni. Keh dulu, aku dengar-dengar saja-saja. Malah nak mikir. We babo babo lah fikir. We fuck ustaz-ustaz lah fikir. Fuck doktor-doktor lah fikir. Kita ni makir. Okay, jok, eh. Tak ada makir, kita tak mari. Setelah betul, maka, buat -buat tu je. maka fuck tu nyesa. Ma kunna fi ashabis sa'ir. Tentu aku tak masuk neraka lah ni. Tapi dulu kek lah tu. Maka kita jangan jadi gitu. Hijrah kita tahun ni sepatutnya kita benor diri kita. Tak boleh benor umat, benor kita. Benor kita rano kita buat perahu ke. Orang sini panggil fau. Buat fau. Fau. <tuh> buat perahu. Buat kapal ke nak pergi. Nak hijrah gimana Nak pergi ke wawasan kita. Gapo wawasan kita? Ialah syurga. Tepat tuju akhir kita syurga. Kalau sampai di syurga barulah Zalika huwa fauzul azim. Itulah kejayaan Ehok Saka Boleh masuk syurga. Kalau kayu, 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 kayu. Pung, masuk neraka. Gagal kita. Ha Hak Allah kita. Maka, setiap kali hijrah, kita pasir niat. Kita nak pergi ke syurga. Dengar hijrah ni. Dengar orang duk ceramah ni. Dengar gapa ni. Ah, jadi penceramah lah oleh ni. Ah, nak pergi, boleh-boleh, duduk mikir. Lagu mana kita nak no, buka masa, kita ada. Dah 15 minit. 15 minit lagi ambo nak buka kepada adik kakak kita, ustaz-ustaz ke, bawa bab bawa bawah tu ke, ataupun mocik moci ke, bocik-bocik, -makci, abai adik-adik ke, pada duk main TikTok tu, ramai duk main TikTok bawah tu tengok TikTok. Orang duk ceramah sini duk main TikTok, TikTok, TikTok. Nah, eh. mari kecek sini mari syarah sikit, bui pandangnya sama-sama untuk kita nak baiki diri kita. Kalau boleh penganjur kita, kuasa kita, buat sedia mikrofon setekor dua uteh. Dah. Ah siapa yang nak kecek, mari top ani duduk depan pun duduk belakang tu tak apa. Atau buat pergi mic, pergi kau dia tak apa. Ada tak? Jati kuasa kita ni. Bagi sini nak buka 5 minit. Kalau tak ada, kita nak tutup majlis kita. Ada ke tak? Selekeh. dak apa nampak ni gelak tu. Kita nak buka. Buka. Ah ada ke tak? Nak ayat ke apa? Ustaz-ustaz kita bawa apa kita duduk duduk depan ni pun tak apa. Dan nak nak komen ke apa ke? pandangan ke? Selek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Eh ayam ada Teru teru pergi kau kau tu dulu. Tak yang mulia-mulia apa. Ha. Ingatnya baru temu hari ni ya. Ha. Pada asalnya tak suka katanya leh ni. Tapi kecet dah you. Subhanallah, But, <laughs> masya Allah, Allah maha kaya. <laughs> yo saya ni kita tanya pada uh, hodok uh, kecet uh, tiga pak uh, Alifane sani. Ha. Saya rasa ya. perlu juga kita kena buat satu kupas ya. ya. Uh, tentang masalah itu Rasulullah ya binokan ummah di Madinah tu. Ya. Yeah. ada hmm. uh, gapo maknanya benda-benda yang Rasulullah bina ummah di Madinah wei ada Satu. Yang kedua Oh, nak, nak, no ta, no tanya ni dah. Oh, kita saya nak tanya oh, ya. kan. Okay, okay. Ya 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 ya, ah, ya. dua ya. Boleh tanya dua. Ah, oh, satu lagi dah. Ha. Oh. Baik. Saya dengar daripada uh, Babali Lee uh, dia katanya wakaf umat kita di sininya berpecah seolah hancur. Hmm. Kemudian apakah benda-benda uh, yang kita nak waya dia kuat ummah kita di sini daripada hancur waya dia kuat. Hmm. dua lor. Satu di Madinah apakah benda-benda yang Rasulullah buah we jadi ummah Madinah we jadi kuat. Ya. Ayat apa perpecahan ummah kita di sini kita nak baiki lagu mana we jadi kuat. Ya. Assalamualaikum okay. warahmatullahi, wabarakat. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ah sebelum tu ada lagi. Mati kita jawab. Kita nak we sore lagi. Sore masa kita ada 15 minit. Ha, kalau boleh wanita, wanita. Eh, <laughs> uh, to wanita. Kalau boleh kalau boleh kau ibu, ibu-ibu kita, ustazah kau. Ada? Okey. Pemuda, okey, bareh. Sila ke. Okay. Tak bunyi dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa Ah soal saya dua soal. Ah pertamanyo dengar babo-babo dan doktor tahtu dok kecek peristiwa di segi ha Uh, hijrah hmm. khususnya saya nak tanya katanya sewaktu Rasulullah serah pada Madinah tu hmm. bagi kafe Quraisy masa tu, tu dia ada polisi tak uh, untuk nak halang atau apa untuk nak, nak uh, mengatasi untuk nak melemahkan ah uh, uh, apa roh? agama Rasulullah satu po polisi kurais, polisi Quraisy polisi polisi tu apa atik ah, yang keduanya soal tentang keadaan SK ke okay? Oleh kerana kita tengok di sini Kih uh, Islam lemah ini, Kita rasa pun bukan sebab sangat orang kafir tu kuat hmm. Kita rasa pun kelemahan kita sendiri yang ada sekarang yeah. Lepas tu, lagu mana uh, Caranya untuk nak no, -no uh, Mengkuatkan supernya Ustaz Fazio Yahan ni tah Nak no mengkuatkan era ukhuwah Islam sekarang tu uh, Menuju kepada kesatuan eh. Lepas menuju kepada satu arah Yang agak tanya kita boleh mengembangkan Islam semula tu uh, itulah uh, persoalan saya dua soalan tu. Okey, terima kasih. Uh, kita nak minta terima kasih banyak kepada dua orang yang hak tanya tadi. Uh, kita nak minta pihak AJK kita, ahli jawatankuasa kuasa kita bui hadiah, boleh tak? Bui hadiah kepada dua orang yang hak tanya ni. Ah uh, ikutlah ke hadiah ke apa? Kalau tak boleh hak kecil pun, hak besar, tak ada hal lah. Nah, dah. Kalau tak boleh hak murah pun, hak mahal. Nah, gitu. Ha, dua orang, dua orang. Kita bagi dua orang sebab tu kita kita cepat. Kita nak bagi hadiah kepada pemuda kita dan uh, ustaz kau siapa tadi Selalu boleh bila lalu. Ambil hadiah. Ha, tak ime. Ha. Tak ime, ha, tak ime. Bila lalu selalu. Ha, bila lalu, bila lalu. mata yang ambil. Ha, tu dia. Kerana dia tanya, kita beri hadiah. Ha, ada alik ni ada ali, soalan pemuda ni. Bugi tak tanya malam esok pula mari nak tanya ataupun esok mari pagi pagi. Ah, dak mari pagi esok tanya kita. <laughs> mari pagi tanya kita esok. Okey, terima kasih. Jadi kita nak jawab jawap ada empat soalan ni, kita nak jawab soalan hot ditanya oleh uh, pemuda kita tu, uh, gapo dia tanya tu ada dak polisi orang Kurash uh, nak mapuh Islam ni, polisi gapo? Dah so lagi gapo tu Ale dia ada tanda deh. Ah kalau boleh uh, ustaz uh, doktor Le deh. Ah uh, doktor Mazlan jawab. Oh, kalau boleh eh. Kalau tak boleh, hamba jawab lagi. Bantu, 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 bantu. <laughs> ah waktu kita batu-batu deh. Ha. Ah. Ni forum. Ni nak ya, bicara ambo pula. Masya-Allah. Okey, selek eh. Uh, ada perancangan ke -de? Ada polisi gitu. Ah polisi polisi perancangnya lepas tu gapo lagi ikutlah nah pen kau gano nah pen rai gapo semua tu berkali tak dengar hak babo doktor doktor kami baca ayat tu ke wa id yamkuru gapo mano al makru wa id yamkuru bikal ladina kafaru dan ingatlah wahai Muhammad ketika orang kafir yamkuru yang kurun lagu Menipu merancang. daya. merancang. untuk nak menipu. Ya. Yeah. Nah, tipu hak tu tu untuk nak takakmu, untuk nak igakmu dan untuk nak membunuh kamu. Ada rancangnya siap. Mesyuarat dia tu, mesyuarat di sepadarun nadwah tu tak ada muka lain dah. Sorak nak lagu mana nak memadamkan nur cahaya yang dibina oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rancang demo tu mikir siapa? malek nah mai duduk royak pada nabi nak tuduh nabi hak juruh tu royak kata apa dia muzammam hak asalnya nama amin gelak amin tapi bo nabi Muhammad hidup dakwah tak serupa dengan demo demo kata muzammam nah perancang abulah hak pak saudara dia sendiri tu sewaktu nak tak kira nabi gi Muhammad gi buat gapo dia yang kata putih, dia kata hitam. Hak Nabi Muhammad kata hitam, dia kata putih. Nah itu kan? Dalam Israq Merak pun sama. Nah, alihada jama' tanah ya Muhammad. Ni kau muduk hipung kami ni. Mari duduk nak dengar cerita ngaruk mung kau ha, Israq Merak tu. Bagi pandangan Awe panggil Abu Lahak dan puak-puak dia. Jadi perancangan musuh-musuh Islam itu mereka merancang siang dan malam. Tetapi saya sangat bersetuju sangat kata adik, -adik ada sebut saat ini, Dia buat soalan kata adakah tepat kita ni yang kita berasa kata lemah ini adakah sebagai petunjuk kata kita lemah ataupun dia mau gagah ataupun kita lemah doa. Ha, tu tu dia molek kalau kita buat soalan hak ni. Jadi orang panggil gapo dia panggil kita ni nak nak belajar pasal nak menyalahkan orang lain. Hak tu hak besar, Patcai, faktor luar tu. Kita nak pergi menyalahkan faktor luar daripada kita nak gigit gigi sendiri ataupun gigit orang panggil daging sendiri. Nak wipak tu eng tu payah untuk kita nak orang panggil komen diri sendiri tu. Nah, wipak tu eng, wikrok tu eng ni tempat hak maju-maju di Jepun di gapo semua dia upah orang okay? mari duduk, mari duduk wicai you know, mai buat satu riset gapo apa dia kelemahan-kelemahan dalam syarikat aku, dalam barisan aku. Dia mau upah nak mai kata kita. Tapi tempat kita ni tak leh, pantang. Tak leh kata kita, ni jadi sempurna dah. Ha tu tu, tu bahaya penyakit ini. Kita nak kritik bukan semata-mata kita nak uya panggil menjatuhkan bangsa kita tetapi ada ke dasar kata kritik untuk nak membina kita nak sakit sakit diri jik nya tua eng ni kita nak kacik diri untuk kita nak sakit tetapi sama-sama kita rasa hak tu hak penting sekali jadi apa yang berlaku di tempat-tempat kita dengan apa saja ni sebagai orang panggil bukti dan petanda kata kita lemah daripada dalam kita tidak ada hijrah syuriah kita tidak ada hijrah maknawiyah qabla hijrah al jasadiyah sebelum daripada kita nak hijrah jasadiyah yang dilalui oleh para sahabat maka Rasulullah telah pun lama dah tanam 13 tahun untuk nak hijrah syu'uriyah sahabat tengok berala tu berasa diri bulu roma berasa benci kepada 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 berala hatu tu sahabat sahabat Rasulullah mai duduk buat hak nah tak say. Tak ada puja apa semua sebab itu dalam kesempatan ini saya nak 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 sikit lagi dah lagi apa ya, nak pengusi. Kita tengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beno hak sepengau ada sebut sani hak di Madinah dia kecek suku pula tu. Nak beno tapi saya nak tahu seoyak buat kita mikir saja. Apakah keagungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah petanda kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini agung tinggi besar sungguh. Kita nak tengok bangunan dia, kita nak tengok rumah dia, kita nak tengok kesan-kesan pembangunan supaya dengan tembok Cina, supaya dengan no, piramid di Mesir tu. No. Kita nak tengok lagu tu ke keagungan Nabi Muhammad? Tak ada. Di Mekah kita gila ni, tak ada kesan. Di Madinah tak ada hak orang duduk buat 10 2 tahun lalu ni. Tapi apakah petanda kata Nabi Muhammad merupakan pemimpin yang agung. Apa dia? Ini umat Nabi ini. Ummah Nabi. Generasi sahabat yang Nabi SAW boleh membina daripada sumber yang yang gorak. Sumber yang orang panggil orang tak ada. Tak ada duduk ambil nilai gapo pun. Rom dan Parsi tak ada tengok sekali kepada kepulauan Arab terutama orang Kureh. Rom pasti tidak pernah mimpi untuk nak mari jajah Mekah, jajah Madinah. Kenapa? Orang tak pakai. Dan orang bengkrak. Nabi SAW membina Umar, membina Abu Bakar, membina Bilal, membina Suhaib bin Rumi, Rumi. Semua tanya itu merupakan das apa dia dia panggil bahan mentah. Sepiakon tirai khatisut. Sebelum daripada mereka timur Islam. Tapi mereka apabila mereka datang Islam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membina serpihan dan reruntuh yang orang panggil tak pakai ini menjadi sebuah bendaan yang panah yang comel sekali dan gagah perkasa ini sebagai petanda kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang pembina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja pemimpin tetapi dia mencetak pemimpin. Jadi ini adalah orang yang panggil mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tak, tak, bina bangunan tetapi dia bina ummah kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas wallahu alam. Okey, terima kasih. Uh, saya rasa uh, ter, terjawablah soalan daripada pemuda kita tadi tu. bahawa kita ni kalau saya lah saya nak kata kita tidak lemah umat kita learning tidak lemah tapi tak kuat lagi. Tak cukup kuat lagi. Lemah tu dah, tapi tak kuat lagi. Jadi supaya kita kalau kita tang satu tim bola. Neh, bila kita berlawan halah, kita nak salah kalau lawan kita. Okey, okey, kau yo kuat kita halah. Dah. Sebab kau kita tak gagah mana lagi. Jadi kita kena gagah lebih pada dia. Kita kena stamina tinggi lebih pada dia. Kita kena hungar lebih pada dia kita kena sepak bola derah tu dia. Betul kaki kita lebih pada fok dia. Oh kita ni. Jadi tu tu di antaranya lah. Dah mu cara mudah-mudah nak kecek. Soalan yang kedua sebelum tu ambo tadi goyak orang Nanya ni boleh hadiah Dia tanya boleh hadiah tu. Tak ke kita ni pepe diri lah ke mana dah. Tak tak boleh hadiah go. Duduk dah eh. Anak tek eh. Aku gerak-gerak eh. Ha, aku gerak panggil. Okey. Uh, soalan ha kita tanya tadi. Ah, ha, kita minta uh, Dr. Ahmad Kamil jawab sikit lepas tu uh, boleh sambung dah. Ha uh, dua soalan kau tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Uh, masyarakat di Madinah macam mana ke Rasulullah bina? Nah, uh, garis kasarnya Pertama Rasulullah bina dengan ilmu kita tahu di Madinah tu dalam masyarakat ilmu orang Yahudi ketika tu adalah tersohor dengan orang berilmu. Kadang-kadang kalau lah di Mekah ni dalam sejarah tercatat kalau nak buat berhujah dengan Rasulullah orang Mekah terpaksa nak jalan lagi Madinah kita tanya Yahudi Madinah termasuk Abdullah bin Salam. Alim dia. Jadi untuk mengatasi Islam di Madinah maka Rasulullah mengajar asas-asas Madinah maka telahnya ilmu yang telah ditetapkan oleh Rasulullah SAW bersolat telah pertama kali iaitu mengantarkan duta duta daripada Mekah pergi ke Marinah dan ada adalah seorang pemuda iaitu Mus'ab bin Umair Mus'ab bin Umair adalah seorang pemuda yang sangat-sangat dikagumi oleh Rasulullah SAW kerana dengan keberaniannya, dengan kealimannya dengan kesungguhannya Maka daripada itu pemuda ini Rasul Hatta kemudian Semua daripada nak hijrah lama pergi. Kenapa? Karena di antara orang Madinah ni, cerita dia orang Yahudi, kalaulah dia nak dengan kawan-kawan dia, atau dia nak dengan kaum Aus dan Khazrat, dia kata nanti sikit lagi, aku akan ada pemimpin yang tertinggi iaitu Rasulullah. Mungkin tebal lah ada bahan. Tebal ada aku, aku akan ada pemimpin yang tertinggi sekali lagi. Tengoklah akhir sikit lagi. Orang Madinah tu cari-cari pi pemimpin orang Yahudi ada kata ni. Pemimpin Akhizame Dia tahu kata siapa akan datang. Mereka tahu tercatat dalam Quran ya'rifunahu ya kama ya abna'ahum. Orang Yahudi tahu dia nak lihat hakikat Rasulullah, mereka tahu tercatat lagi tak mereka dah. Iaitu Rasulullah ni tercatat mengenai dia kenal seperti anak-anak mereka. Maka terjap kecek setiap kali dia berhujah dia balah dia agak ya, akan nanti sikit lagi akan datang pemimpin seorang pemimpin. Daripada tu lah orang Madinah bercari-cari pergi ke Mekah cari siapa pemimpin. Maka kita kita berlaku lah bayah pertama, bayah akabah yang kedua. Setelah itu pembinaannya mula berlaku, itu pembinaan ilmi. Maka Rasulullah Hatta, Mus'ab bin Umair untuk mengajar orang di Madinah. Daripada tu lah, daripada satu ke satu tahap ke satu tahap, orang Madinah telah mulai menerima ilmu, menerima tentang ilmu akidah, menerima tentang keislaman, maka setelah itu terbina oleh masyarakat daripada awal hingga seterusnya Wallahu alam okey babo sila sambung sikit lagi kita ada masa lanik ah lanik dengan secara ringkasnya ah uh, yang dibina oleh Rasulullah SAW sebagaimana yang dikutip oleh ulama kita daripada kisah-kisah sejarah-sejarah dan di dalam hadis-hadis Rasulullah dapat buat kesimpulannya Rasulullah bina beberapa perkara yang di antaranya Rasulullah bina akidah dan iman yang teguh akidah yang teguh iman yang teguh satu yang kedua Rasulullah membinakan kesatuan masyarakat perpaduan masyarakat masyarakat tak balah dia menyatu ha? aus dengan khazrat dia menyatukan dia cara dia menyatu dia dia akak jadi saudara dua beradik orang Mekah dengan orang Madinah dia akak menjadi dua beradik dia buat persatuan jadi teguh kukuh dia buat dia ikat persatuan menjadi saf yang satu Ka'annahum bunyanum marsus Dan Rasulullah bina Susunnya sistem ekonomi Dan Cara guna behemtah Supaya berpedah Dia panggil guna apa Dia panggil krom ni Dia susun ha, Cara untuk menghasilkan ha, Kekuatan ekonomi Rasulullah susung mana lengkap kalau dia, dalam menyusun negara tu dia lengkap dia panggil lengkap krom krom apa tu menteri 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 itu supaya ada dan Rasulullah bina akhlak perangai yang mulia yang keanehnya Rasulullah membinakan keadilan di antara manusia tak kira sama ada orang kafir sama ada orang Islam Rasulullah adil semata-mata kalau salah orang Islam, Rasulullah hukum salah orang Islam. Kalau uh, orang kafir salah, dia hukum kafir. Saya Sehingga Rasulullah berucap, "Lau saraqat Fatimah bintu Muhammad, la qata'a Muhammad yadaha." Kalau Fatimah anak Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bercuri, nescaya Muhammad potong tangan dia. Rasulullah bina adil. Ad Kita dah kalau bawah meja, oh tak apa, mau mau mari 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 semula. Mari mari semula, mari semula. Kalau waris kita, saing kita, kita suruh mari semula. Jumpa lek itu belakang. Ning titik kita start salah kepada titik kita lemah. Tak dapat pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Saya harap kita ni kena bina adil Walau ayah kita pun Walau mama kita pun Walau anak kita pun Kita kena jalan dengan adil Itu binaan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya. Ha. Lebih masuk. Ha. minta maaf banyak-banyak ah. -banyak. Minta minta maaf. Tak ada. Maknanya kelemahan kita di hari ini kita jangan gaduh somoh kepada orang luar. Allah suruh Nabi kita kata qul huwa min indi anfusikum awalamma asabatkum musibatum qad asabtum mislaiha qul Allah suruh Nabi kita jawab Hua min indi amfusikum lemah tu mari di kita sendiri hak sungguh, sungguh. Tapi tabiat perangai kita tak molek tu kita kata ke orang. Kita hunjur kaki bila orang sepak kaki kita kata demon ni mata tak nampak. Sedang kita hola kaki tu kau sungguh, sungguh pun kita kena baca hok ni boleh. Insya-Allah masyarakat kita teguh insya taala. Wassalamualaikum. Eh? Oh, tak, tak ada. Oh, tak ada-ada dah. Sungguh eh? Kan? nama okay, tak negara tidur ni. Dak lah. Ha okey, correct. Okey, terima kasih kepada Baba Lee. Terima kasih juga kepada semua panel-panel kita malam ni. Uh, kita tahniah kita ucapkan tahniah banyak-banyak uh, kepada Majlis Agama Islam ah uh, Fatani kan boleh mengumpulkan ulama pada malam ni dengan dengan Pak orang ulama besar ni pada satu pentas ni dan bersama dengan ambo, oh kecil ni ambo pun jadi besar. Nah, kalau kita ni kalau kita saing dengan orang aling, pak kita jadi aling. Saing dengan orang jahat, pak kita jadi jahat. Bale, lagu tu. Jadi kita minta ambo agak ambo akan jadi aling. Dengan kiri alik kanek, alik kiri ambo ni, alik kanek, alik kanek ambo aling. Orang-orang aling alik kiri ambo Menyebabkan ambo sikit-sikit tepiah. Panggil piah jugo. Sikit-sikit jadi aling. Di akhir sekali, ambo nak oiak satu cerita, ambo teringat satu cerita Saat ni baru teringat. Cerita seorang alim tabiin Orang ni tabi'in selepas daripada sahabat tabi'in. Nama dia Fudail bin Iyad. Orang sehu. Fudail bin Iyad ni seorang ahli ibadat, seorang ahli ilmu. Dia satu kali dia kecek dengan dengan saing dia ko, dengan satu orang lah. Dia duduk kecek-kecek satu orang dia tanya, dia kata umur demo berapa tu eh? Umur demo ni berapa? Saing dia tu jawab dia kata 90. Oh, 60 dia kata. Bermaknanya 90 puluh tahun dah Muduk jale pergi cari tu Hemung Tak lama tu nak jumpa ha, Dia kata Tu Aling ni, Tu Aling kata gitu. Kalau gitu 90 puluh tahun dah Muduk jale nak pergi jumpa tu Hemung Tak lama lah tu Nak sapa kau tu Hemung tu Bila dia dengar gitu Orang orang saing dia ni kata Inna lillah wa inna ilaihi roji'un Oh, dia berasa mati je lah dia dia kata inna lillah kita semua ni mari daripada Allah belaka wa, inna ilaihi rajiun. Dan satu hari kita akan kembali kepada Allah. Kata Fudail bin ia bila dia dengar saing dia kata inna lillah, dia kata mu tahu dak mu faham ke dak gapo inna lillah tu. Saing dia kata inna lillah maksud dia kita ni hamba Tuhan. Hamba Tuhan Tuhan lepa mari ke dunia ni. Melepa kita mari ke dunia ni dia tak pakat dengan kita dulu. Tak ada kata nak lepas hari gapo, nak lepas mana, nak lalu ke mok mana, nak lalu ke pok mana, nak duduk sini selama mana, tak ada. Tu hai tak pakak, kabar-kabar kau Tuh tubik kita. Tu beranak taning taning lah kita jadi orang taning. Beranak Malaysia jadi orang Malaysia lah kita. Walaupun putih suih gini, tapi orang Malaysia. Pakpo apa? Sebab tu hai tak pakak kita kalau pakak kita di nu, tak di mereka. Baru yo ya, lo. Deh. Mana kata dia tak pakak kita. Mung ni dia tu jawab ni, kau kita ni hamba tu hai jalan lepang hari jadi hamba tu hai kalau kita nak tambah sikit lagi kok supaya jamai jepung dulu jamai jepung dulu jepung mari kutik orang muda-muda gagah-gagah pergi buat kereta api re kereta api di bermol. tak ada pakak apa kita gitu. pakak cekok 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 pergi pung patu panah-panah nak kelik mu nak kelik kelik mu sik kelik mampus situ tapi tu hai dak dia ya, royak dak tu kata bila aku lepang mari sini aku nak kutik kelik Aku nak kutik atas balik. Wa inna ilaihi roji'un. Atu hok sayang yo pehe. Lalu Fudail bin Iyad kata, kalau mu pehe kata mong ni hamba tu he, hok mari lep tu he lepa mai ko di ni on ni. Dan mong satu hari mu kena kelik jumpa tu he mong, mu kena ingat bila mu kelik jumpa tu he bukan tu he sambuk mong dengan kelempang-kelempung kelempang-kelempung. Bukan gitu. Tu he tak sambuk mong dengan Oh kompang, tu hai, tak sambuk mung ngatung-tung ceng. tung-tung ceng. Bukan gitu. Tapi Tuhe ake sambo mungkin ngada tuhe mu mungkin ngada depe tuhe bila mu ngada tuhe mu ake tanya tuhe ake soa tuhe ake soa mu duduk dunia dulu mu aku lepa mu dunia mu duduk gapo selama mana omong ne puluh tahun tujuh puluh tahun mu duduk gapo mu duduk klik mari gapo tu tunjuk eh kalau ki, orang oge oge Malaysia Orang oge Klate yo gi hijau Singapura dia duduk klik wah wah topo dia duduk klik radio dia duduk klik kasut sebab dia nombor roh. aku atas mu ke dunia mu, kau klik apa? Kau klik tangan saja, kain putih tu tak ada dah. Kau mu klik saja. Maka bila Tuhan tanya, mu tak boleh duduk senyap. Mu kena jawab. Mu kena jawab. Lepas tu, tanya saing, saing dia tu. lagu mana? Malhi lah dia tanya. Lagu mana? Dia kata, mudah ya. Kata Fudail bin Iyah, mudah ya. Jawab pernya ada semasa hidupmu ni. Bukan jawapan lepas mati mu nak cari jawapan, mu cari jawapan masa mu hidup ni. De saki baki umur mu tu, kalau mu lo 90, boleh jadi ada 3 tahun lagi. Boleh jadi ada 4 tahun lagi. Boleh jadi esok dah mati. Maka ada saki baki hidup mu ni, mu usah caralah kali belakang tu, mu cara mu buat molek. Kalau ada sehari dua hari lagi ni, mu buat molek. Kalau mu mayat, mu mayat molek. Kalau mu bosong, mu bosong molek. Kalau mu kecek dengan orang mu kecek moleh. Kalau mu bergaul dengan bini mu mu gaul moleh. Kalau mu nasihatkan anak mu mu nasihat moleh. Buat moleh dalam masa saki baki hidup mu ni. Balik kepada orang tadi Fudail bin Iyad kata, innal hasanat yuzhibun as-sayyi'at. Sesungguhnya kebaikan itu akan menghapuskan kejahatan. Harap-harap 3 4 hari kau 3 4 bulan kau 3 4 minggu kau nak hidup lagi ni mu boleh buat moleh. Ahsanu amala. Amala yang paling baik. Sebagai mana kita baca tabar dalam surah tabar tu. Huwal ladzi allazi eh, khalaqal mauta wal hayatata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tuhan saja ya. buat mati, Tuhan saja ja ya. buat hidup. Kalau dia tak buat tak ada gapo kali. Orang lain tak boleh buat. Tak ada siapa dia boleh buat mati, tak ada siapa dia boleh buat hidup ni, dia sorang. Tuhan yang boleh buat. Tuhan kata dia saja buat hidup, dia saja buat mati tujuannya nak uji kita, nak tahu siapa dia ahsanu amala. Wak hijau paling baik sekali. Kalau semaya, semaya paling baik sekali. Semaya ikut Nabi, bukan okay, semaya ikut kita. Semaya ikut supongan Nabi semaya. Poso supongan Nabi poso. Ha, panjang pula. tu cerita Fudail bin Iyad. Seorang ulama besar untuk peringatan jadi hadiah hamba cerita ni kepada adik kakak sini lah. Aa, ingat kuih-kuihnya kurang boleh bagi esok kedai kopi. Belum-belum kaya kabu Lelah kasih belau, boya ado ustaz tu sore tu nampak bengong dia, dia tu. Tapi cerita dia sedap malam. Ha, kita pakak kosi-kosi viral viral kan. Kita viral ke seluruh petani ni. Cerita tu dan cerita hok babo, cerita hok usah-usah oyak tadi dah. Kita pakak viral. Yang dengar kita sore. Kita pergi viral viral belako. Jadi terima kasih sekali lagi kepada uh, panel kita ni, ahli panel ustaz ni, ustaz Mazlan, uh, Doktor Ahmad Kamil, Baboli kita. Amo malam ni meme suka ngerti pasal malam berhenti tapi kok takut demo klik kecek sore nyanyo kita. Jadi amo nak seruh ada uh, sekali like, lagi uh, akhirnya nak minta maaf banyak kalulah apa hak amo kecek ni menyentuh peribadi, menyentuh hati, meme suruh nak sentuh peribadi pun. Kita tak sentuh si setuh lapu tu nak sentuh nak sentuh orang. Okay. Nah, kalau nak kecek dengan lapu tu tak, tak jadi apa. Kita nak setuh peribadi kita ni. Supaya berasa, supaya terdetik untuk kita nak berubah. Biar kalau kita setuh tu berasa geli. Nah, berasa sakit, berasa geli. Hok tu mau berjaya lah tu. Dan amo minta maaf banyak kalau ada kecek kasar ko, gapo ko tulah getulah. kalau tak behel, pak amo kecek bahasa Kelate ni pun tak tahulah. Agak-agak behel lah belako. Jadi akhir sekali ah amo nak seru uh, ni majlis ni kepada uh, Dr. Muhaimin untuk meneruskan acara berikutnya. Aku lu kauli hadza astaghfirukallah astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum. ورحمه الله وبركاته